Welcome back to the afternoon portion of round 4 of the PETRONAS Malaysia Cub Prix Championship. Now, we've seen weather changes a few times already in this morning portion. And now we head into the afternoon. It was dry when we went for a break, and it is dry now. But as you can see, it is not all sunny above the Sepang International Circuit currently. So there's a good possibility that there might be rain coming back on its way. We had a walk back to the commentary box and we saw the clouds, and it does look like the potential for rain may come later on. But for now, it is a dry, free practice 2 for the CP 1-5 session before they head into the qualifyings later on in the afternoon. Once again, you join us back. It's me, Daniel Burgess, and on my side, Saya Nazri di sini bersama dengan anda secara langsung. Kami bawakan khas untuk anda bagi aksi perlumbaan Cub Prix Pusingan yang keempat di Litar antarabangsa Sepang, Selatan. So for now, we're looking at where turn 3 would be. And you can see there, just as we mentioned, the looming clouds that are around. There's scatter of clouds here and there, some darker clouds, and that could bunch up and become proper torrential rain clouds. For now, we have some riders coming back in. This is from the 31 Racing Team. Dan sebenarnya ada 29 pelumba sebenarnya yang telah pun berada di track untuk waktu ini. Macam biasa untuk sisi latihan bebas ini, free practice yang kedua CP 125, lebih kurang dalam 20 minit masa yang diberikan dengan membagi 17 minit. Perbezaannya cukup ketara. Pada free practice yang pertama tadi mereka berlangsung dalam keadaan cuaca hujan lebat, tapi kali ini dengan keadaan basah, dengan keadaan yang kering, litar yang kering, dan juga kita dapat lihat haba di atas track ini. Ini akan menguji lagi jentera-jentera bagi CP 125. It's finally a wet session for the CP1-5 category, so finally a dry session for the CP1-5 category, so it'll be the first time that they get to really test their dry setups and understand the situation a bit better. But I think they're going to have to get the boogie on with the clouds looming over like this. It could spell a bit of drama later on for qualifying. Now, of course, for the CP150 class, qualifying 1 has concluded in the earlier session just now. But definitely we have qualifying 1 and 2 for the sole reason of the potential of difference in conditions. So the faster times will be taken into account. So if it is to rain later on, as you can see, it's getting a bit dark now on track. If it were to rain later on, they will take the results from qualifying 1. However, for the rest, qualifying will happen later on. Yes. Itu yang sebenarnya akan berlaku jikanya hujan akan turun. Dan pastinya kita mengharapkan situasi ini akan terus kekal. Memangnya benar, keadaan ketika ini ada beberapa kawasan yang dah pun mula nampakkan awan mendung. Tetapi perlumbaan ketika ini dah pun memasuki minit yang ke-15. Kalau dilihat pada sesi latihan yang pertama, pelumba utama kita iaitu Ahmad Darwishi, Ahmad Syahid di tempat yang pertama, dan juga Muhammad Lokman Nur Hakim Wazi di tempat yang kedua untuk setakat ini. Dan sebenarnya kalau kita lihat pada awal-awal perlumbaan ataupun pada saingan, yang mana Muhammad Faris Hafiz Abdul Rahman, pelumba JT 68, yang telah pun berjaya mencatat masa terpantas pada free practice yang pertama, 1 minit 30.117 saat. Dan beliau ketika ini hanya mampu untuk berada di kedudukan tempat yang ke-23. Tapi masih lagi awal, masih lagi ada masa lagi untuk mereka melakukan masa terpantas untuk menguji jentera masing-masing bagi CP 125. Yeah, I was just seeing in the distance there at turn 2 there was a faller here, so bit of the fairing as well has come off. That is one of the Castrol bikes, so that should be, I think that's Haziq Hamdan. Yes, it is Haziq Hamdan. So it's unfortunate for Haziq in his first couple of laps in free practice 2. So Haziq, you'll have enough time to get back on. But we have another one here. That's down at turn 5. So we'll have a look and see who that actually was. But for now, just under 15 minutes left in this CP1-5 free practice 2 session. Just like that, over 5 minutes have already elapsed. And now we're looking at the final turn here. This will be a talking point, as we always know, when we come to the Sepang South layout. That final run down to the line will all depend on how you line up from that final bend. And we still have this rider on track. That was number 16, I believe
didn't really catch the number there, but I do believe it was Abdul Fahim Abdul bin Fahim, yeah. dia yang mengalami masalah sebentar tadi, pelumba yang berasal dari Kedah. Dan kita berikan tumpuan sekali lagi untuk aksi ketika ini Abdullah Qayyum di tempat yang pertama pada sesi latihan bebas yang pertama. Beliau berada di kedudukan tempat yang ke-7. Pelumba dari pasukan 1XOX TKKR Racing Team yang menunggang jentera Yamaha. For now, here on screen is Hafiza Rofa. Set the pace on the first opening lap, but unfortunately now he's gone down to 8. So Hafiza just not looking like how he was last season. Last season he was a force to be reckoned with. 4 victories in a row in 2022 from round 1 to round 4. But unfortunately this time it's just not panned out as well as he would have hoped it to. But for now, Hafiza is still in his charge. It's still early days in this championship. It still have yet to cross the halfway mark, so Hafiza can still turn the season around. Ooh, a bit of a moment there for Hafiza, trying to avoid contact, but unfortunately he runs off wide. Sebenarnya untuk bagi Hafiza Rofa, untuk setakat ini bagi Hafiza, dia belum lagi berada dalam senarai top 5 ataupun top 6 dalam kedudukan pelumba ketika ini. Tapi Lokman Nur Hakim Wazi yang menunggang jentera nombor 41, 1 minit 27. Itu masa yang dicatatkan oleh beliau untuk setakat ini. Dan memasuki lap yang keempat, Adam Haikal Jahar di tempat yang kedua untuk setakat ini bagi sesi latihan bebas. Nampaknya dia dah bermula untuk mendapat selesa. Berbeza pada sesi latihan bebas yang pertama, beliau berada di kedudukan yang agak jauh. Tapi untuk setakat ini nampaknya di tempat kedua, nampaknya dia dah pun mendapatkan tune terbaik untuk jenteranya bagi menghadapi perlumbaan sebenar yang bakal berlangsung esok. I was just looking for our race winner from Jasin last round. I'm not sure Aizat, so he's not having the best ride yet. Still sorting out a few things with his team by the looks of it. It is a new outfit that we have here, the Rexor Racing Team. They've been quite impressive ever since their debut this season. Already bagging a race victory in the CP125 class, which is no easy feat at all. And I must say it's a great job from them, but looks like it's just a little bit more to be found for the team. Kita berikan tumpuan juga kepada Adi Putra Soekarno. Pelumba yang berasal dari Melaka ini ketika ini berada di kedudukan tempat yang ke-11, di mana Adi Putra Soekarno juga antara pelumba yang pada di Jasin berada di kedudukan tempat yang ke-18 bersama dengan pasukan PETRONAS Pintar Yamaha Maju Moto. Sementara itu bagi Alif Daniel Muhammad Asri di tempat yang ke-9 yang menunggang jentera nombor 32, Alif Daniel Asri ini yang berada di kedudukan tempat ke-10 ketika di Jasin. Dan nampaknya di sesi ini dia cuba untuk berada dalam kelompok terbaik untuk setakat ini. Umpan terus diberikan tempat kedua dan juga di tempat yang ketiga. Masih lagi dimiliki oleh Faris dan juga Kai. For now, just following the riders as they make their way down into turn 3. You can see everyone just jousting a bit. I'm not sure Aizat there. He's just making his way through the pack past the Castro Power 1 team riders. For now, we are getting a bit of a clearer image of who has the advantage. Amirul Afik as well from the Rexor Racing Team. A 121.568. Great job from him so far. You see they're breaking the clouds once again. The sun really shining over turn 5 there. Kita dapat lihat ketika ini cuaca dah mulai panas. Sebenarnya dengan keadaan panas ini akan menyebabkan track pun akan menjadi lebih panas. Dan pasti penggunaan tayar juga amat penting. Jadi di sini pelumba-pelumba juga perlu mengambil perhatian dalam keadaan seketika dan keadaan cuaca panas. Dan menyebabkan setakat ini Hafiza Rofa di tempat yang keempat dengan masa terbaik 1 minit 22.1948. Yang anda lihat tadi adalah Muhammad Syafiq Zarik. Nampaknya dia begitu berjaya ataupun begitu baik sekali ketika berada di laluan straight ataupun lurus. Itulah kelebihannya ada yang dimiliki oleh pelumba yang berjentera nombor 48, Syafiq Zarik Saiful Nizam, yang berjaya menuju tempat kedua pada pusingan yang kedua. Now there's Ahmad Shukran Aizat, the race winner from last round. He's got the fastest lap currently, a 1 minute 20.829. It's looking good for the Rexor Racing Team this time round in the dry free practice session. Dengan berbaki lebih kurang dalam 9 minit saja lagi untuk tamat bagi free practice yang kedua ini. Nampaknya kalau kita dapat lihat dalam CP125 ini,
terutamanya di seleko yang terakhir. Tidak ada sebarang kemalangan yang berlaku seperti mana dalam kategori yang lain. Ini menampakkan bahawa pelumba telah pun mengambil perhatian dan juga memperbaiki ketika tengah mereka mengambil seleko, terutamanya di seleko terakhir, kerana di situlah yang kita dapat lihat banyak berlaku turning point dalam perlombaan. Oh, hampir-hampir. You know, Shafiq Azurk, if not mistaken, who had a bit of a wobble and nearly drove him into the back of a couple of riders, but managed to keep that bike under control. For now, they form up at the front straight. Whoa, Shukan Aizat going aggressive on the inside, right by the pit wall. Sebenarnya dia cukup mengembari apabila berada di jalan ataupun di situasi tersebut, dan bijak juga ketika beliau menghampiri seleko yang pertama sebentar tadi. Untuk setakat ini dia nampaknya menggunakan sebaik mungkin pada sesi latihan yang kedua ini untuk beliau membiasakan diri dengan keadaan litar dan juga di keadaan seleko. Bagaimana dia untuk merencanakan strategi terbaik bagi menyekat pelumba-pelumba lain. Untuk setakat ini yang dilakukan, dan pastinya masih lagi ada 3 pelumba yang berada di kedudukan tempat ke-27, 28 dan juga 29, itu Azrul Afendi. Sementara itu Faris Hafiz masih lagi di tempat yang pertama dengan masa 1 minit 20.708 saat. Yeah, interestingly enough, Aiman Tahiruddin and Azrul Afendi and Shamin Aiman Mahadi, they've only come up for about a lap and they've gone back in, so it looks like bike issues for those riders. For now, there's Shafiq Izarik as he makes his way up further. Heidi Ashraf as well, he's in the mix in this group. Behind there, and that should be Faris Hafiz. So that should be Heidi Ashraf. That was a 5, not a 6. Very similar looking number. Now here's Faris Hafiz at the back there. So currently fast is still Faris Hafiz at 1 minute 20.708. Faris Hafiz kalau dilihat dalam senarai pelumba, dia berhasil bersama dengan pasukan Jetron Yamaha YY Power Racing Team. Di pusingan ketiga gagal untuk menamatkan perlombaan, sementara itu umpan terus diberikan pada jentera nombor 48 yang mana memperlihatkan iaitu bagi Syafiq Zarik. Jetron Yamaha YY Power Racing Team, rakan pasukan beliau, cukup menarik kerana berada di tempat kedua pada pusingan kedua, tapi agak malang pada pusingan ketiga dia gagal untuk menaiki podium. Ini jentera nombor 13. 73 iaitu Arash Tsunami Kamarudin, yang mana beliau menduduki tempat yang ke-9 keseluruhan, juga gagal untuk menaiki podium pada pusingan yang ketiga. Yeah, Arash Tsunami seemingly struggling a little bit in this round. He's a young fellow one big rider from last season, Adi Putra. He's in 11th, so again as well not having the best session yet. You can see everyone just fighting for that slipstream, getting very dicey there in the middle. For now, Mashukan Aidzat, he remains in second. Shafi Azraq in third. Hafiz Arofa, he's made his way up into fourth. Ooh, aggressive on the inside. I think that was Amirul Afiq. Sebenarnya bila tiba di seleko yang terakhir di situ, menuju ke seleko ini juga kita dapat saksikan bahawa semua pelumba-pelumba ketika ini berjaya untuk menutup ruang, tetapi agak agresif juga nampaknya pada sesi latihan yang kedua ini. Kerana jika dilihat ketika ini, kesemua pelumba-pelumba yang ada, mereka mahu untuk mencatatkan dan memberikan sesuatu. Kerana selepas ini bagi kategori CP125 akan berlangsungnya sesi kelayakan pada pukul 3.30 petang nanti. Ini peluang terakhir mereka untuk menguji jentera mereka. Dan keadaan cuaca yang semakin lama semakin panas. Masih lagi Faris Hafiz di tempat yang pertama dengan masa 1 minit 23.574 saat. Kedudukan ini pastinya mahu dikekal oleh Faris Hafiz, yang telah pun untuk setakat ini, dan manakala bagi pelumba lain iaitu jentera nombor 80 iaitu 30 Syarul Naim Razali berada di kedudukan tempat yang ke-12.
And we see them bunching up with less than 4 minutes left in the CP125 free practice session. Follow them as they come down into turn 3. Now the front there, that should be the likes of Shamin Ayman, who's just probably come out on track. Yes, it is him. So Shamin Ayman making it on track. Ayman Tahirudin still yet to set any lap time. Ooh, these riders are really riding close. It looks almost like a racing situation the way they're riding, and that's probably why we haven't had any improvements in times from most of the top 10 riders. So they need to start making some clean laps rather than pushing each other off the optimal racing line. Jika dilihat dari segi tunggangan yang mereka lakukan ketika ini dari kesemua pelumba, yang mana mereka mahukan untuk berada dalam keadaan terbaik, prestasi terbaik. Dengan kita dapat lihat ketika ini iaitu Adi Putra Soekarno di tempat yang ke-14. Manakala bagi Amirul Arif Musa di kedudukan tempat yang ke-5 dengan masa terpantas 1 minit 21. Namun begitu bagi Ayman Tahirudin masih lagi belum lagi untuk membuat sebarang masuk ke dalam track untuk melakukan percubaannya, kerana masih lagi dia dalam lap ataupun melakukan 1 lap saja. Sedangkan pelumba-pelumba yang lain seperti Abdul Fahim telah pun mengharungi 6 lap dan juga Syamin Aiman Mahadi telah pun mengharungi 4 lap untuk setakat ini. Now the most laps being completed will be around 11-10 laps, as you mentioned. So a lot of riders doing some decent amount of laps, decent mileage. Faris Hafiz, namely probably the most benefiting of all those riders. Ramesh Kanaza as well doing a good job, but no one's improving yet. It's been stagnant since about midway. Everyone's just fighting in their groups, and it doesn't really help because you start letting off the gas in areas where you should be keeping on, and it really can disrupt any good lap times are coming. But for now, we follow Alif Daniel. He's currently running in 11th, 122.245. So that puts him just under 2 seconds away from the front. Alif Daniel berada di kedudukan tempat ke-14 keseluruhan pelumba yang berasal dari Johor ini. Dia bersama dengan pasukan Petronas Winter Yamaha Maju Motor tidak berjaya untuk menamakan perlumbaan di pusingan yang ketiga. Begitu juga pada pusingan yang pertama. Tetapi sekarang ini tumpuan diberikan kepada pelumba yang masih lagi berkedudukan tempat pertama, iaitu Faris. Manakala di tempat ketiga milik Zarik yang berada di tempat yang ketiga, dia itu nombor 39 yang mula masuk ke pit pada waktu ini. Cuba untuk mendapatkan membaiki balik untuk setting-setting terbaik untuk yang terakhir pada sesi latihan bebas yang kedua ini. Yeah, we just got about 30 seconds left in the session, so by the time these riders reach the start-finish line, the checker flag should be out. And for now, still no improvements at all to talk about. Everyone's doing about the same lap time. Interestingly enough, however, though, Ayman Tahirudin, again, not making it on track. So, big question mark on what's going on with Ayman Tahirudin in his side of the garage. But I really do hope that we see him in qualifying. Sementara itu, tumpuan terus berikan kepada Farid Hafiz Abdul Rahman di tempat yang pertama untuk setakat ini. Yang mana masa terbaik beliau 1 minit 27.08 saat. Farid Hafiz Abdul Rahman yang gagal untuk menambahkan perlumbaan di pusingan yang ketiga. Ini memperlihatkan mungkin ada sesuatu kebangkitan yang cukup baik pada Farid Hafiz. Di pusingan yang keempat ini, dia cuba untuk mendapatkan ataupun membuktikan sesuatu. Ataupun tamat untuk sesi latihan bebas CP125. Menyaksikan hampir kesemua pelumba yang telah pun mengharungi hampir 12 pusingan untuk setakat ini, ataupun 13 pusingan seperti Hafizah Rofa. Namun begitu memperlihatkan ceritanya Ayman Tahirudin yang hanya baru 1 lap saja yang dilakukan oleh beliau. That all said and done, this is how it looks like for free practice 2 of the CP125 fastest. It's a very familiar name in this category, Faris Hafiz Abdul Rahman of 120.708.
Amashrikan Aizat, your race winner last round, and Jasin, he's in second. Shafiq Azarik, a strong performer, he's in third. Hafiz Arufa, the very, what I'd say, near legendary name here in the CP1-5 class, he's in fourth. Amirul Arif Musa, he's in fifth. Ari Ashraf Mahmud, sixth. Irfan Haikal, seventh. Amirul Afiq, he's in eighth. Itu kedudukan yang seterusnya, manakala di tempat yang ke-9 hingga di tempat yang ke-8 Abdullah Qayyum. Adam Haikal di tempat ke-10, Alif Dia di tempat ke-11, Syahrzul Naim di tempat ke-12, Syafiq Rosli di tempat ke-13, Syamil Amsyar tempat ke-14, Adi Putra Soekarno di kedudukan tempat yang ke-15. Itu kedudukannya untuk setakat ini. Sementara itu ini barisan 16 hingga ke-22. Dia bersihkan Firdaus Hamdan, Ara Tsunami, Haziq Hamdan, Deni Johan, Aiman Azman, Ahmad Darwishi, Ahmad Syahir dan juga Alif Ashraf Tahiruddin. Rounding out 29 riders routine 23rd to 29th, Muhammad Luqman Nur Hakim Wazi, Azrul Effendi, Aisha Ishafi, Arash Firdaus, Shamin Aiman, Abdul Fahim, Abdul Basir, and without setting any fast lap is Muhammad Aiman Tahiruddin. Itu antaranya untuk setakat ini. Baik, kita akan berehat seketika kerana selepas ini kita akan kembali untuk bagi sesi Wira KBS Free Practice 2. Bismillahirrahmanirrahim. InsyaAllah saya rasa bersyukurlah sebab setup ni kita orang memang struggle lah. Saya lihat perlumbaan. So itu tak ada masalah bagi saya dan communication dengan Abang Ad. So yang race lepas kita akan fokus kat race ni, Sepang ni. InsyaAllah saya akan cuba cari macam mana saya punya mileage yang lepas-lepas. So InsyaAllah saya akan cuba yang terbaik untuk Habitat di race Sepang ini. Track Sepang ni macam-macam boleh jadi. Rider nak cakap laju tak laju semua sama sebab dia perlukan ada angin track ni. Okey, macam FP1 tadi sebab cuaca mungkin terlampau sejuk, lepas tu hujan, lagi satu awal pagi. So temperature pun tak tinggi. Macam tadi pun saya banyak setup pada motor lah. Saya suspension, setup yang pelbagai lah untuk nak terus ke FP2 dan hujan masa untuk hari ni punya. Bagi Daus, kalau pesaing ni tak boleh nak cakap lah orang lama ke fighter ke. Orang baru pun sebenarnya diorang punya mileage tu dah ada. So diorang punya konsisten tu kalau diorang ikut orang pengalaman mungkin diorang pun boleh fight. Bagi Daus kalau fighter memang diorang rasa Sepang ni akan longgok lah. Akan melonggok. So tak boleh tahu siapa pemenang lah. Macam Daus pun kita nak menang. So Daus pun nak kena ada dalam level dia orang juga. InsyaAllah dia akan cari benda tu. Ada semua supporter, lebih supporter saya FS 98 supporter. Datanglah Sepang hujung minggu ni. Support Malaysian Cub Prix dan jangan lupa ada masuk percuma dan boleh menang happy bag, beli happy bag, boleh menang motor. So pelbagai lah, bukan menang motor je. Kita boleh tengok PCO racing. So datang ramai-ramai hujung minggu ni, support kami. Okay. The power of dreams. RXX Nyata Teruja. The power of dreams.
Baik, kita kembali lagi untuk menyaksikan bagi satu lagi free practice untuk Wira KBS. Kerana selepas ini tidak akan ada lagi free practice selepas habisnya untuk sesi free practice Wira KBS. Lepas ini akan berlangsung untuk peringkat qualifying yang melibatkan semua kategori. Bagi Wira KBS, peringkat qualifying akan berlangsung pada pukul 4 petang nanti. Secara keseluruhannya untuk peringkat free practice pada hari ini bagi Wira KBS, 23 pelumba yang telah pun berada di tracks. Dapat kita saksikan untuk setakat ini keadaan cuaca begitu baik sekali, track semakin lama semakin panas. Dan juga pastinya dari segi penggunaan tayar amat penting pada perlumbaan kali ini. Jelas, ini tidaklah seperti perlumbaan di mana-mana tracks yang kebiasaannya kali ini merupakan track yang berlangsung di Litar antarabangsa Sepang. Dan Litarnya juga agak sedikit besar berbanding dengan kebiasaan untuk para pelumba dalam sebuah kategori. Kita dapat saksikan ketika ini yang mana ruang yang cukup besar oleh mana-mana pelumba yang boleh untuk berada di hadapan. Namun begitu, ini terpulang kepada pelumba itu sendiri untuk mengawal jentera masing-masing. Setakat ini Faris Iqmal berada di kedudukan tempat pertama dengan masa terpantas yang dicatatkan beliau iaitu 1 minit 36.038 saat. Iman Fahmi Senin di tempat yang kedua dan juga adik Haris Hazwan berada di kedudukan tempat yang ketiga. Hanya ada 3 pelumba sahaja yang tidak mencatatkan masa untuk setakat ini single leg yang pertama, iaitu Muhammad Lufti Shah Narizman, Emil Izzah Izwan dan juga Muhammad Adib Arsyad. Adi Haris masih lagi berada di kedudukan tempat yang ketiga. Umpuan diberikan kepada jentera nombor 25 Afiq Hamdan. Afiq bersama dengan di hadapannya iaitu Iman Fahmi Senin yang berada di tempat yang ke-11, manakala Afiq Muhammad Hamdan ini berada di kedudukan tempat yang ke-9. Dari segi penilaian pendahuluan nampaknya telah pun berubah. Ryan Kardani ini salah seorang pelumba iaitu adik Haris Hazwan yang nampaknya jenteranya ada mengalami sedikit masalah di situ, tetapi tumpuan terus diberikan kepada jentera nombor 33 Ryan Kardani yang berada di hadapan, namun di belakangnya itu Emil Izzah Izwan dan juga Amir Haziq Johan di tempat yang ketiga. Perbezaan masa begitu pantas, tidak sama pada sesi latihan yang pertama terdahulu. Kerana setakat ini masa terbaik adalah 1 minit 24.331 saat. Itu rekod yang dicatatkan oleh Ryan Kardani. Dan nampaknya hanya Muhammad Lufti Shah Narizman sahaja dalam senarai 23 pelumba yang belum lagi untuk mencatatkan sebarang masa. Sementara Emil Izzah Izwan yang berada di kedudukan tempat kedua ketika ini dengan best lapnya iaitu 1 minit 25.823 saat. Jika dilihat dari segi tunggangan yang dilakukan oleh pelumba dalam saingan Wira KBS ini, menyaksikan mereka telah mula berasa selesa. Tidak seperti pada sesi latihan bebas yang pertama, yang mana pada waktu itu dalam keadaan track yang agak licin. Dan nampaknya pada sesi latihan bebas yang kedua ini, kita dapat lihat seperti mana mereka melakukan. Oh, nampaknya ada sedikit pelonggaran di situ. Di bahagian komponen motosikal, jentera nombor 25 Muhammad Afiq Hamdan. Ini manakala bagi jentera nombor 79 pula, iaitu Ali Izwan dari pasukan Honda V Alpha 110 yang berada di tempat ke-18, nampaknya ada sedikit mengalami masalah dan ianya perlu diperbaiki ataupun diperhatikan secepat mungkin sebelum sesi kelayakan untuk Wira KBS pada pukul 4 petang nanti. Jentera nombor 74 yang kita saksikan ketika ini iaitu Putra Alif Irfan yang berada di kedudukan tempat yang ke-10.
Sementara itu kedudukan tempat ketiga masih lagi milik Muhammad Ikram Danish. Dan juga di tempat kedua adalah milik Adi Aswad. Setakat ini masih lagi kekal dengan 1 minit 24.340 saat. Dalam saingan Bira KBS ini, Amiran Haziq Johan antara tumpuan kita pada hari ini. Dia menggunakan jentera nombor 31. Setakat ini beliau berada di kedudukan tempat yang kelima, kerana pelumba ini berada di tempat yang kedua pada pusingan yang ketiga. Tetapi Emil Izzah Izwan yang menggunakan jentera nombor 17 pula, nampaknya setakat ini berada di kedudukan tempat yang ketujuh. Dia bermula dengan baik pada pusingan kedua dan juga pada pusingan ketiga dengan menduduki tempat yang pertama. Yeah, it's looking strong once again from the 31 racing team in the likes of Ryan Kardani, Sharul Izwan and Amran Haziq Johan. But it's still not looking the dominating 31 racing team that we've seen in previous times. Previously, we've seen them lock out the top 4 quite easily, the top 3. But this time round, it's a bit more of a challenge for them. But nevertheless, we have seen that their pace is quite high, and come into the race situation, things can change altogether. They can start riding as a group as they usually do in the quartet that we're used to seeing them, and that can really benefit them moving up through the large groups that we have in these races at the Sepang International Circuit. But for now, we have a lot of good names in this Bira KBS category. You have Faris Putra, Adib Arshad, Ahmad Ikram Danish. These are all fast riders. We also have, don't forget, the star rider for the past 2 rounds, Emil Izhar. These are riders who came up from the Ovale Championship, and riders who've come up through the Pocket Bike Championships, and they're all very talented riders. Riders who are very hungry to prove their worth, and especially in riders like Emil, who's come into this Bira KBS class. He's just shone like a bright star, and it's just been so amazing to see what he's done. Yang lain pelumba kita boleh katakan seperti dengan masa yang ada berbaki lebih kurang dalam 6 minit saja lagi. Tumpuan masih lagi terarah kepada Ryan yang terus berada di kedudukan teratas untuk setakat ini. Dan antara lain juga kita boleh lihat ketika berada di selekor ini, iaitu jentera nombor 29 Muhammad Arzhan Hakim Muhammad Johan yang mencetak masa tempat yang ke-13 terpantas setakat ini. Sementara itu jentera nombor 15 yang anda saksikan, nombor 13 sebenarnya, iaitu Muhammad Faris Iqmal yang berada di kedudukan tempat yang ke-10. 25 iaitu Muhammad Afiq Hamdan nampaknya berada di kedudukan tempat yang ke-17 dengan masa terpantas 1 minit 28.226 saat. Bagi pelumba lain seperti Ryan Kardani, dia menambahkan perlumbaan tempat kedua pada pusingan yang pertama. Tapi pada pusingan yang kedua, dia gagal untuk berada di kedudukan podium. Begitu juga di pusingan yang ketiga. Untuk setakat ini, jika dilihat, jika dia mampu untuk menggagalkan prestasi seperti ini, pastinya dia mampu untuk mencatatkan sesuatu keputusan positif di pusingan yang keempat. Masih lagi jentera nombor 25 menjadi tumpuan. Kita dapat lihat jenteranya ada sedikit masalah di bahagian body. Dan kita dapat lihat ada kelonggaran di situ. Namun ia tidak menghalang untuk beliau meneruskan perlumbaan jentera nombor 25. Pastinya terarah kepada Muhammad Hafiz Amdan. Muhammad Hafiz Amdan ketika ini dalam senarai pelumba, dia berada di kedudukan tempat yang ke-14. Gagal untuk menambahkan perlumbaan di pusingan yang ketiga. Yeah, looking at the Rexer racing team there, we saw a good look at them going through turn 3. It's a bit of a tougher outing for them this time. The likes of Danny Mikael, he's all the way down in 15th, about 2.9 seconds away from the top. For now, let's look at Amran Haziq Johan. He's one of those surprise riders from last season. I remember early on he was listed as a privateer, but he was under the program of the 31 racing team, somewhat a test rider, if I remember correctly from one of the interviews. And then slowly after round 4 last season, he became under the bracket of a 31 racing team rider. And now he's looking like a really good, consistently fast rider. He's looking like he wants to try and prove his worth.
It's been quite a difficult challenge this time around. But Ryan Cardani, he's been an ever-improving rider. He's been consistently pushing forward and forward. He's looking really like he's on song. Adib Arshad again, he's up into second. He's looking really good. Ahmed Danish, he's in third. Charles Izon in fourth. So it's a good mix of riders that we have here. Everyone's hungry, everyone's young, talented. We have a bunch of different riding styles, different mindsets. Wira KBS is looking as exciting as it ever could be. Memangnya dalam saingan Wira KBS ini antara kategori yang sememangnya merupakan bagi melahirkan bakat-bakat baru dalam saingan Wira KBS. Untuk musim 2023 ini kita dapat saksikan bagi Wira KBS terutamanya pelumba-pelumba baru seperti Ryan Cardani yang semakin lama semakin baik berjaya menunjukkan ada kemalangan yang berlaku di situ. Di selekoh yang terakhir sebelum menghampiri garisan penamat. Sememangnya dalam situasi ini kita dapat saksikan pelumba yang mengalami kemalangan iaitu 38 Danny Mikael Khairul Fauzi. Danny Mikael ketika ini berada di kedudukan tempat yang ke-15. Dia telah mengharungi 6 lap dalam sesi latihan bebas ini dengan berbaki lebih kurang 2 minit saja lagi untuk tamat bagi sesi pre-practice yang kedua Wira KBS. It's unfortunate for Danny Mikael. He's had a horrid start to the season. He looked bright coming into last season, started having some decent performances, but this time round just pushing a bit too hard, unfortunately, on his new team. And that caught him out there at the last turn. Couldn't really see what happened then, but he looked like he was walking away from it fine. So hopefully no injuries, and hopefully they get that bike working. They won't get it out for this session, however. There's just under 2 minutes left for free practice 2. They'll be heading to qualifying. So for riders like Danny and all who are struggling down below the top 10, they still have one more opportunity later. There's Danny's teammate Irfan Danish. He's currently running in 9th, so it's not too bad out at all for Irfan. Now still Ryan Cardani who leads the way. Still Ryan Cardani who is the fastest rider on track. And here they shall begin probably the second last lap. He's come across the line before a minute and a half, so still time for 2 laps left. Amran Hazik Johan, he goes up into second, a 1:24.203. It's a professional sprinter Yamaha 31 Racing Team 1 and 2 currently. Setakat ini kita boleh katakan seperti Amir Afiq Hazik Johan yang berada di kedudukan tempat kedua, manakala Adi Arshad Muhammad Hisam berada di kedudukan tempat yang ketiga dengan masa berbaki menghampiri 50 saat saja lagi untuk tamat. Dengan untuk waktu ini merupakan free practice yang terakhir bagi kategori Wira KBS sebelum mereka mengharungi untuk aksi qualifying pada pukul 4 petang nanti. Ini merupakan saat-saat atau masa yang terakhir yang mereka ada untuk dapat menguji jentera masing-masing. Tetapi jika dilihat dalam situasi ini, mereka menggunakan kesempatan ini dengan sebaik mungkin. Walaupun ini free practice, anda dapat lihat sendiri gaya tunggangan mereka ini bersaing dengan cukup baik sekali, terutamanya melibatkan pelunggan jentera nombor 30, iaitu Syarul Izan Khairul yang nampaknya begitu agresif bersama dengan seorang lagi pelumba Amir Haziq Johan yang ketika ini berada di kedudukan tempat yang kedua. Di kedudukan tempat kelima, Syarul Izwan Khairul 1 minit 24.600 saat. Itu masa yang terbaik yang dicatatkan oleh Syarul Izwan Khairul yang berada di kedudukan tempat kelima setelah dia menghampiri ataupun menambahkan perlombaan. Tiba di tempat kelima di garisan penamat. Lampun tamat untuk setakat ini bagi aksi ataupun sesi pre-practice untuk Wira KBS yang kedua ini. Dan kita akan lihat seketika nanti secara keseluruhannya kedudukan terkini. Namun ia tumpuan diberikan kepada jentera nombor 30 Syarul Izwan Khairul. Hampir-hampir di situ. Sedikit kesilapan. Nasib baik beliau dapat mengawal kembali jenteranya itu untuk kembali semula di track.
Ini yang perlu diperhatikan, perlu diambil perhatian oleh pelumba. Yeah, that was a scary moment there for Emil as he just went around 10-3. So let's see what happened here. He just went into the apex, got on the gas, and the rear started coming out. He managed to keep it under control right over the grass. That was very, very close there for Emil. And looking now, completing the top 10, we have some decent names. Luffy Shah, he's up into 10, so that's a good job from Luffy right now. Going forward, let's see as they come down to the checker flag. Does anyone change their positions? They come across the line. Amber and Haziq Johan was leading the session, but it's Ryan Cardani now who goes up to the top at 123.536. Amiron Haziq Johan, he settles for second at 123.652. Amerikam Danish, he completes the top 3 at 123.907. Pada satu ketika kita dapat saksikan bagi Ryan Cardani berada di kedudukan tempat kedua, tetapi nampaknya dia berjaya memintas untuk free practice ini untuk berada di kedudukan tempat pertama. Jadi kita akan lihat seketika inilah antara keputusannya bagi Bira KBS bagi free practice yang kedua. Kategori yang banyak melahirkan pelumba-pelumba yang beraksi untuk kategori CP125, dan di sinilah mereka bermula di peringkat saingan Bira KBS. Ini keputusannya Ryan Cardani Muhammad Sanusi dengan masa 1 minit 23.536 di tempat pertama, memperlihatkan Amir Haziq Johan dan juga Ikram Danish di tempat kedua, tempat ketiga, Adi Arsyad di tempat yang keempat, manakala menghuni tempat kelima dan juga tempat keenam itu Syarul Izwan dan juga Emil Izhar Izwan. Dan di kedudukan tempat ke-9 hingga kedudukan tempat yang ke-15 menyaksikan penguasaan daripada Lumba Selangor yang menduduki tempat ke-9 hingga ke tempat ke-13. Di tempat ke-14 itu Farid Ikhmal dan juga Haidar Nur Akmal di tempat yang ke-15 dari pasukan AFB Tech Racing. Sementara itu ini antara kedudukannya pelumba yang berada di kedudukan tempat ke-16 hingga di kedudukan tempat yang ke-22, dan menyaksikan pelumba iaitu Adik Haris Hazwat yang berada di kedudukan tempat ke-23 yang tidak mencatatkan sebarang masa. Dia hanya sempat untuk melakukan satu lap sahaja dengan masa ketika itu adalah 1 minit 37.698 saat. Baik, telah pun selesai untuk free practice secara keseluruhannya untuk semua kategori. Selepas ini anda akan dihidangkan pula dengan aksi bagi peringkat kelayakan qualifying bagi PETRONAS Pintar Pro M Cup. So we head to a short break and we'll see you guys shortly after this. Malaysian Cub Prix, jumpa kami di Sepang minggu hadapan.
So we're back on action on the track with the second qualifying session of the weekend. This time it's for the PETRONAS Sprinter Pro-Am Cup. We've had their free practice earlier in the morning where it was very wet out. That's where we saw the likes of Mawun Loon being a very strong performer. It's a very strong contender in the wet. But ultimately, it was the usual names, Hamashami Akmal, Arish Firdaus, your Fakrul Adam, who were strong in that session. For now, we make our way into qualifying. Someone's just gone really off there. Has done it turn 6 into 7. Looks like a bike issue. Looks like it might be Ahmad Shamil or Arash Firdaus by the looks of the bike. Now we go back onto the front straight, and yeah, I think that was Ahmad Shamil. If Arash Firdaus here out on track. So we got Ahmad Shamil out on track, so it might have been the likes of Arash Firdaus, and yeah, I think it was Arash Firdaus. We don't see him coming across the line currently. So it's like potential bike issues for Arash early on. Now we follow this tussle going into turn 3. Leading this is still Ahmad Shamil. Look at the weather. The weather is completely dry. It's properly hot out here at the Sepang International Circuit. Doesn't look like it's going to rain at any time soon. I think it's just going to stay dry for the rest of the day. So potentially no weather drama. So we should have a good next few qualifying sessions. And for now, look at the gap Ahmad Shamil has already pulled for himself. He's looking really confident this weekend. Sebenarnya pada awal saingan lagi tidak dapat saksikan bagi Ahmad Syamil Akmal Jamaluddin. Dia nampaknya walaupun ini dalam sesi qualifying, dia telah pun menampakkan ada jurangnya di situ. Meninggalkannya agak sedikit jauh pelumba yang berada di kedudukan tempat kedua, jentera nombor 60 Danish Aiman Zamrul. Di mana Ahmad Syamil Akmal Jamaluddin, dia merupakan antara pelumba tumpuan untuk bagi PETRONAS Sprinter Pro-Am Cup ini. Dia berjaya menaiki podium di kedudukan tempat kedua di pusingan pertama, manakala di pusingan kedua di tempat yang pertama, di pusingan ketiga berada di kedudukan tempat yang ketiga. Namun begitu dia bersaing hebat nampaknya dengan dua lagi pelumba di belakangnya. Dalam saingan turbo free practice ini nampaknya persaingan cukup menarik yang melibatkan jentera nombor 15 iaitu Haziq Rosmaza yang berada di kedudukan tempat yang kedua. Ia berada di tempat pertama ketika ini, meminta seketika bagi Ahmad Syamil yang berada di tempat kedua. Yeah, it's a big grid of 28 riders that we have here for the PETRONAS Sprinter Pro-Am Cup. So far, Danish Ayman Zamrul, number 60. He's leading the running. Mawun Lu not too far. He's in 4th. Now just a big question mark for where Arash Firdaus is. I think Arash has not yet set a time because we saw he had an issue early on, and it's making life a bit tougher for Ahmad Shamil. Usually Ahmad Shamil would have Arash to help him and they would both be working together, and yeah, Arash Firdaus has not set a fast lap time yet, so he'll need to find his way back out on track. And there we go, that's Arash now. So Arash and Shamil, they will find each other. They will be able to start pushing on for the better lap times. Sementara itu bagi Mawulun yang berada di kedudukan tempat yang pertama untuk waktu ini. Ini antara salah seorang pelumba yang cukup meningkat prestasinya. Pelumba yang berada di kedudukan tempat ke-13 secara keseluruhannya. Dia bangkit dengan cukup menarik pada pusingan yang ketiga, yang mana Mawulun mengakhiri perlumbaan di tempat yang ke-5. Fantastic job it is from Mawun Loon. He's just been improving non-stop. He's been such an exciting performer. And he's really showing that even at this age, he's capable of fighting up at the top with these young, fast riders. Sementara itu di kedudukan tempat yang ke-6, Haziq Rosmaza dengan masa terbaik 1 minit 28.168 saat. Haziq Rosmaza juga nampaknya dia cuba untuk mendapatkan momentum yang terbaik setelah mengakhiri perlumbaan
di kedudukan tempat yang ke-8 pada pusingan yang ketiga baru-baru ini. Dan Haziq Rosmaza pula secara keseluruhannya, Haziq Rosmaza berada di kedudukan tempat yang ke-16. Di antara juga salah seorang pelumba yang cukup berpengalaman dalam saingan Pro Am Cup pada kali ini. For now, Mawun Lun being tailed by the many riders behind him. Right behind is Haziq Rosmaza. Behind Haziq is Ahmad Shamil, who goes side by side down the straight, elbow to elbow as he try to fight for the slipstream behind Mawun Lun. Mawun Lun, he gets knocked down from first position. Semuanya berlaku lagi perubahan kedudukan posisi pada waktu ini. Danish Aiman berjaya meminta seketika Mawun Lun untuk berada di kedudukan tempat yang kedua. Danish di tempat yang pertama, manakala seorang lagi Danish berada di kedudukan tempat yang ketiga pada waktu ini. Kita dapat saksikan untuk setakat ini ada 4 pelumba di kelompok yang pertama ini, yang mana 4 pelumba ini menjadi tumpuan jentera nombor 10 Mawun Lun. Dia nampaknya bersaing antara satu orang kerana perbezaan mata antara Danish dan juga Mawun Lun hanya dipisahkan 1.15 saat sahaja. Ini baru saingan dalam aksi qualifying bagi saingan Vira ataupun Petronas Pinta Pro Am Cup. I was going to say Mawun Lun's bike is really tuned very well, because even with slipstream just now, they were struggling to find any way past him. So Mawun Lun is really pushing it on, and the chemistry between him and the bike is just unmatched. For now, there's Danish Aiman as he gets pressure from Shamil Akmal right behind him there, battling to get in and out of the slipstream. This is getting really close between the pair of these riders. Wheel to wheel as they come down the line, and wow, Danish Aiman's bike really holding off there, and he still is in first position. Ahmad Shamil Akmal just right behind him in second. Cukup menarik antara dua pelumba ini, iaitu Shamil Akmal dan juga seorang lagi pelumba yang menunjukkan jentera nombor 60 sebentar tadi. Sebenarnya kedua-duanya begitu rapat apabila berada menghampiri di garisan penamat. Dan kedudukan ketika ini masih lagi Danish di tempat pertama. Mawun Lun nampaknya jatuh di tempat yang keempat, yang mana setakat ini Mawun Lun dengan masa terbaiknya iaitu 1 minit 27.678 saat. Walaupun kita dapat saksikan ketika ini nampaknya dalam saingan Pro Am Cup ini saingan cukup menarik. Pastinya tumpuan juga terus diberikan kepada Mawun Lun yang bersaing hebat bersama dengan Mak Fairis Khairul Azmi. Mereka kedua ini berebut di kedudukan tempat ketiga dan juga di tempat yang keempat. Yeah, Mawun Lun getting dicey with a lot of the riders. But look at that, he's just managing to pull away through these fast flowy sectors. He's just really strong throughout here. I think his weakest areas would be between turn 1 until turn 3. But other than that, he's just looking untouchable. For now, he remains in fourth, but it could all change. That's just under 6 minutes remaining. So everyone is pulling out the special equipment now. They come down the line. Look at Mawun Lun still with the slipstream behind him. No one's able to overtake him. But he goes down into 6 now. A few more riders improving. We have Hadith Rosmaza going up into 3rd. Danish Fitri Aimizam up into 4th. Walaupun kita lihat tunggangan cukup menarik yang dilakukan oleh Mawun Lun, tetapi ada beberapa lagi pelumba yang berjaya untuk mencatatkan masa terpantas untuk setakat ini. Seperti Danish yang berada di kedudukan tempat yang pertama dengan masa 1 minit 31.310 saat. Kita dapat lihat di ketika ini dalam line bermula iaitu jentera nombor 35 Shamil Akmal ketika ini. Dia antara tumpuan kita kerana beliau merupakan antara pelumba yang berjaya menaiki podium dalam 3 perlumbaan di tempat kedua pada pusingan yang ketiga. So a good move there coming in from likes of Haziq. It's aggressive on the inside, but managed to make it stick, so it was a clean maneuver altogether. For now, just under 5 minutes left in this qualifying session. Mawun Lun still sticking with this fast group that he has here. Faiz Khairul Azmi is in this, as well as Shamil, Danish. They're all in this group right now. The only one I'm looking for is Arash Firdaus, who I don't see in this group. We saw him down the front straight. And he's still in 23rd, so still issues with his bike by the looks of it. Fastest lap time of 1:33, which is nowhere near what he should be capable of doing.
for now, Faiz Khairul Azmi leading this group of about 6 riders. Ahmad Yasir there now taking the lead of this group. Faiz fighting back from Mawun Loon. Mawun Loon on the outside there, trying to make life work for him throughout this. Antara lain pelumba kita berikan perhatian yang lain seperti Aidil Jaafar dan juga Syafiq Ashraf juga Aikil Azhar. Nampaknya pelumba ini yang berada di nombor 86 dan juga 23 tidak mencatatkan sebarang masa. Begitu juga dengan Aidil Jaafar, tidak melakukan sebarang dalam saingan untuk aksi dalam qualifying ini bersama dengan Syafiq Aiman. Namun dalam kedudukan top 5, tumpuan terus diberikan kepada Danish dan juga pelumba ini jeta nombor 57 Faiz Khairul Azmi yang ketika ini masih lagi berada di kedudukan tempat kelima. Dicabar dengan baik boleh dikedudukan pelumba di tempat yang ke-6, iaitu yang menunggang jeta nombor 15. Namun begitu Faiz Khairul Azmi, dia berada di tempat kelima. Ammar Yasir di tempat yang ke-6 dengan masa terbaik 1 minit 27.318 saat. Cukup menarik bagi penguasaan ataupun aksi bagi perebutan tempat kelima, ke-6 dan juga di tempat yang ke-7. Right now it's a proper scrap between first all the way down to 7th. Zach Grossman, he's just being left behind this group. He's somewhere behind them. We saw them earlier on. But for now, it's a battle between all these riders. Who is going to find the best line coming down to the checker flag later on when it gets pulled out? Just 2.5 minutes left now in this session. It's the final push, but for now, Danish in first position is quite unmatched. 1.14 seconds ahead of anyone else. Dan yang lain juga kita bisa lihat ketika ini itu Haris Rosmaza yang berada di kedudukan tempat yang ke-13. 1 minit 27.186 saat. Haris Rosmaza di kedudukan tempat yang ke-3 ketika ini. Nampaknya kebangkitan yang cukup baik daripada Haris Rosmaza. Dia cuba untuk melepatkan ataupun meletakkan dirinya dalam kelompok 3 teratas dengan masa yang berbaki lebih kurang dalam 1 minit 40 saat saja lagi untuk tamat pada sesi kali ini. Yeah, Harith Rosmaza is really trying to push on forward. This is the best we've seen of him throughout these sessions this weekend. Sementara itu, bagi yang lain kita dapat lihat ketika ini Ahmad Syamil Akmal Jamaluddin. Untuk yang lain, bagi pelumba-pelumba yang lain seperti Danish, juga Syamil berada di tempat kedua, Harith berada di tempat yang ketiga. Sementara itu Ammar Yasir berada di kedudukan tempat yang ke-6 setakat ini dengan masa terbaik 1 minit 27.43. Manakala tumpuan bagi Mawun Loon yang berada di kedudukan tempat yang ke-7 ketika ini, walaupun pada awalnya berada dalam kelompok 4 teratas, tetapi mungkin ada mengalami masalah jentera meletakkan beliau seketika untuk di tempat yang ke-7. I think the biggest loser, shall we call it? There's no better word for it, but the one who is not benefiting at all from this qualifying would be Arash Firdaus. What an unfortunate circumstance it has been for him. He's been strong all throughout the weekend, and just to miss out like this is just such an unfortunate circumstance. So definitely he will come back strong in the race, but he will miss out on the all-important top 10 start. However, we know in Sepang, top 10 starts aren't the most important thing to have, as within the first turn, reaching the first turn, within that stretch from the start, you're able to make up those positions with the slipstream. But for now, all the riders come across the line, and we have the qualifying session concluded for the PETRONAS Sprinter Pro-Am Cup. Arash Firdaus out of nowhere comes up into second. I thought he was going to miss out on the top 10 position, but Arash Firdaus, he goes up into second, salvages a tough start to the qualifying session, makes it up to the top right in front of his teammate Shamil in third. But Danish Aiman, he is finishing first and fastest in the qualifying session. What a PETRONAS Sprinter Pro-Am Cup qualifying this has been. This will be interesting
going up into the heat. What a comeback from Arash Firdaus. So with that all said and done, the riders will now come across the line to conclude the PETRONAS Sprinter Pro and Cup qualifying session. We're not exactly sure if there'll be any more changes in positions, but as of right now, the top 10 have come across. Mawun Loon as well, not a bad finish to qualifying, 8th fastest. He held with that front group for quite a long time, and it has paid off. So looking into the distance of those cumulus clouds, these are the results for the PETRONAS Sprinter Pro-Am Cup qualifying session. Fastest is Muhammad Danish Aiman Zamrul. Second with an amazing comeback, Arash Firdaus. Third, Ahmad Shamil Akmal. Fourth is Harith Rosmaza. Fifth, Danish Fitri Aimizam. Sixth is Muhammad Faiz Karol Azmi. Seventh, Amar Yasser. Eighth is Mawun Loon. Ninth is Zarek Rosman, 10th is Hazik Rosmaza, 11th Subhan Humam, 12th Khairul Firdaus Kazim, 13th Muhammad Shamin Ayman Mahadi, 14th Zikri Iskandar Azhar, 15th Fawaz Yasir. 16th is Nur Fakrul Adam Nur Farizal, 17th Anwar Adam, 18th Muhammad Irshad Hamidi, 19th Nur Aina Halisha, 20th Muhammad Faizul Abdul Rahim, 21st Muhammad Nur Taufik Roslan, 22nd is Ngwei Xiang. 23rd Cameroon Abdul Karim, 24th Irfan Adinan, 25th Muhammad Akil Azhar, and with no time in 26th and 27th Muhammad Shafiq Ashraf and Shafiq Ayman Badrul Kamal. So something that we did miss out there was Shafiq Ashraf and Shafiq Ayman missing out on this qualifying session. Two very strong and fast riders from this category. We'll see what they can do in the race tomorrow, but for now we will go head down to the scrutineering area with Nazri for the interview with the fastest rider. Baik, bersama saya ketika ini Dennis Haiman yang membuat penampilan kali pertama dalam Pro-Am untuk pusingan yang ketiga ni. Baik, Dennis, kali pertama beraksi untuk kali ini. Jadi anda melihat keadaan Litar bagaimana dan juga berjaya mencatat masa terpantas dalam peringkat kelayakan ini. Syukur Alhamdulillah saya dapat membuat catatan masa yang terpantas pada hari ini. Tapi saya tidak boleh begitu selesa lagi hari ini kerana esok ada hit dan race. Cuma saya akan buat yang terbaik dan cuba konsisten lah, insyaAllah. Okey, kalau dilihat pada keadaan cuaca ketika ini, anda melihat pastinya cuaca panas begini yang anda mahukan untuk perlumbaan sebenar pada esok hari. Memang saya inginkan cuaca sebegini supaya mudah untuk risiko jatuh rendah. Gitu. Kalau kita lihat dalam keadaan sekarang ini, bagaimana anda melihat keadaan track dengan situasi mungkin berbeza perlumbaan di Litar yang lain dan juga di Litar Sepang? Di Litar yang lain seperti Litar Round 3 Melaka agak teknikal, dan di sini cuma perlu kekuatan motor dan skill sikit-sikit saja. Okey, kali pertama beraksi untuk pusingan ketiga ni. Pusingan kedua di pusingan pertama bagaimana? Pusingan kedua dan pertama saya tak main dan ni first race saya lah di kategori Pro-Am. Okay, baik, terima kasih. Semoga berjaya untuk pusingan seterusnya untuk aksi pada esok hari. Okey, terima kasih. Baik, kita kembali semula bersama dengan Daniel. Yang telah mencuba PETRONAS Premax 95 dengan Pro Drive. Mari kita dengar apa kata mereka. Bila tekan sikit, dia akan pergi jauh. Kereta memang berdesup je. Dia ringan, dijimat. Saya setuju. PETRONAS Premax 95 Dengan Pro Drive Adalah yang terbaik. Ia sememangnya lancar, responsif dan efisien. Ianya petrol pilihan kami. Kini dengan piawaian Euro 4M.
Baik, kita kembali lagi untuk menyaksikan untuk bagi kategori CP150 untuk qualifying yang kedua. Ini antara kehadiran penonton yang hadir di Litar antarabangsa Sepang Selatan pada hari ini. Sesi di sebelah petang kita dapat menyaksikan untuk satu aksi yang cukup menarik sebentar tadi bagi peringkat kelayakan atau qualifying bagi PETRONAS Pro Cup. Dan kali ini kita menyaksikan bagi qualifying kedua pula untuk CP150. Seperti biasa untuk CP150 ada 26 pelumba yang turun beraksi dan tumpuan terus diberikan kepada Nazirul Izzat Muhammad Baharudin yang setakat ini telah pun melakukan lap satu lap yang pertama dengan mencetak masa. Ini jentera nombor 24 iaitu Muhammad Izzat Ikmal Izamli. Awal-awal lagi nampaknya jenteranya ada sedikit masalah, tapi kembali semula untuk meneruskan perlumbaan pada sesi kelayakan atau qualifying ini. Nazirul Izzat Muhammad Baharudin, Nur Hakim, Muhammad Faizul dan juga Muhammad Haziq Fairuz. Tiga pelumba ini setakat ini di awal-awal qualifying kedua berada di kedudukan tempat pertama, kedua dan juga di tempat ketiga. Dan untuk aksi bagi CP150 ini pendahulu perlumbaan, iaitu tak lain tak bukan bagi Kasmayuddin yang tidak beraksi untuk perlumbaan di pusingan yang ketiga ini. Jentera nombor 28 iaitu Muhammad Syarif Izzul Muhammad Syarif berada di kedudukan tempat ke-12 untuk setakat ini. So here we are now, the final qualifying session for the CP150 class, the second qualifying session after qualifying one earlier on in the afternoon. So slightly different conditions, I would say. Maybe the weather is a bit cooler, the sun's not as aggressive this time out, so we might see faster times, and of course the fastest times will be taken from both qualifyings. There we have a bit of dicey action going on at turn 3. There will be a lot of dodgy moments when they're going on in a group this large later on. For now, here's a great onboard shot, watching the rear as they come through turn 6 into 7. This is with Izzat Zaidi. Comes around the final turn. I do believe that is Akid Aziz behind him. Akid, of course, fastest through the previous session earlier. Qualifying one, Akid Aziz really just looking on song. And there comes Akid now behind Izzat. Yeah, this is really the best of Akid that we've seen for a long time. It might be too early to call it, but if I were to say whose year this should be, early on it would be Akid's, because Akid has just been sensational. Sebenarnya memang benar bagi Akid Aziz, yang mana dalam saingan untuk pada di Jasim Melaka, Akid Aziz menambahkan perlumbaan di tempat yang pertama dengan masa 16 minit 27.295 saat dan meletakkan beliau untuk setakat ini pelumba yang berada di kedudukan tempat kedua terbaik setelah berjaya menaiki podium di tempat kedua pada pusingan kedua dan juga di tempat pertama pada pusingan yang ketiga. Akid antara tumpang kita pada hari ini, dan setakat ini nampaknya Akid terus berada di hadapan, tapi persaingan Akid cukup hebat. Di belakang Akid juga ada lagi pelumba seperti Afiq Amran yang mengikuti rapat beliau hanya dipisahkan 0.569 saat sahaja. Yang di tempat kedua Muzaki Muhammad berada di kedudukan tempat yang ketiga. Bit of looking behind there between Akid and Ahmad Afif. Come across the line. There's a 1:17 on that lap, so they weren't pushing yet. But the fastest lap time still with Akid right now, 1:15.894. He's the only rider who's done a 1:15 so far. Kita dapat saksikan dalam kedudukan 1-2 ini dua pelumba dari pasukan yang sama, iaitu PETRONAS Yamaha KJ Racing, Akid Aziz dan juga Afif Amran yang berada di kedudukan tempat yang kedua. Kedua-dua pelumba ini juga sememangnya dalam aksi pada pusingan yang ketiga masing-masing menuduki tempat pertama dan juga tempat yang kedua. Dominasi pastinya mahu dilihat untuk kali ini bagi pusingan yang keempat. Adakah dominasi pasukan CKJ akan berada di kedudukan top 2 di tempat pertama dan juga di tempat kedua, yang mana peluang sebenar akan berlangsung esok. Kali ini masih lagi dalam peringkat kelayakan qualifying kedua bagi CP150. For now, just 13.5 minutes left. Ooh, Akid and
Akid and Co actually, Akid, Afif and Izzat, all looking like they're gonna head back into pit lane now. I think they've decided that they wanna do a quick debrief. I think Akid can be quite comfortable with the 115.8 because he knows that even though if you qualify first on qualifying this time round, Super Pole will change everything altogether. So for now, Akid, I would say quite safe in the top 10. Right now, Muhammad Zakir, he goes up into second, a 116.003. Iqbal Amri up into fourth. Faiz Zakri up into sixth. Sementara itu bagi seorang lagi pelumba CKJ iaitu Muhammad Izzat Muhammad Zaidi. Ini antara pelumba yang berada di kedudukan tempat yang ke-17. Pastinya lebih menarik kalau dominasi 1, 2, 3 ini dikuasai oleh pasukan bagi iaitu Petronas Yamaha CKJ Racing. Dan begitu kita dapat saksikan bagi Akid masih lagi di tempat pertama dan juga di tempat kedua masih lagi dimiliki oleh iaitu Muzakir dan juga Afiq Amran di tempat yang ketiga. For now, we're following the riders as they make their way up into turn 4, into 5, and then the run into turn 6. For now, Haziq Farah is still on track. Haziq, he currently sits in 8th, so not too shabby from Haziq, but he'll be looking to try and push up further into the higher positions. Kedudukan tempat yang ke-8 iaitu menerusi Haziq Muhammad Fairuz dengan lap terbaiknya iaitu 1 minit 17 yang telah pun dicatatkan oleh beliau. Haziq Muhammad Fairuz yang ketika ini bersaing bersama dengan adik Rosli. Namun begitu bila naik satu anak tangga, adik berada di tempat yang kedua. Dan untuk seorang lagi pelumba Syarul Syazbas berada di kedudukan tempat yang ke-6 untuk setakat ini. Jentera 69 iaitu Farid Hakimi Muhammad Farid Sezli berada di kedudukan tempat yang ke-10. That's a great shot there of Harith Farhan, who's running in 14th. Struggling in the start of the season, but they're starting to look like they have found a few more strides, and they're starting to be able to test those point scoring positions. Fernandez Azra has been quiet so far in the session. He's only done 2 laps, and his fastest so far has been a 120. Sorry, he hasn't set any fast lap yet. So Azra now coming out to set his first flying lap. Sementara itu kita dapat saksikan Nazirul Izzat Muhammad Baharudin yang antara pelumba yang merupakan rakan pasukan kepada Kasmadin Kasmayudin. Beliau antara tumpuan kita pada hari ini, adakah dia mampu untuk memacu pasukan Petronas Yamaha Maju Motor untuk berada di kedudukan tempat podium pada pusingan yang keempat. Azra Hakim Anwar yang menduduki jentera nombor 20. Setakat ini hanya mampu untuk berada di kedudukan tempat yang ke-25. Yeah, right now, as it stands, the qualifying times of qualifying 1 are overall faster than qualifying 2. So it'll be interesting to see which one gets taken. But for now, no one is able to touch Akid's time. No one has crossed below 116. Only Akid has been able to do that so far. Kalau kita perhatikan dalam kedudukan terkini juga, Muzakir Muhammad masih yang dicatatkan beliau adalah 1 minit 25.496 saat. Perbezaan 0.109 saat kata Akid Aziz yang berada di tempat yang pertama. Jadi agak jauh perbezaannya antara Akid dan juga Muzakir. Namun begitu bagi Muzakir, dia bersaing pula dengan Afiq Amran yang berada di kedudukan tempat ketiga. Perbezaannya 0.569 saat. Yeah, things are getting tense now, and already race direction saying to all the riders, no waiting or slowing down in this session. As we know, some riders would like to coast around the edge, just waiting for a proper tow. But of course, that's not allowed due to safety reasons. And now we have the CKJ Garage boys, everyone just having a quick, relaxing moment as they know that they are fast currently. And that's Akid, the fastest from qualifying 1, fastest in current qualifying 2 currently. No one touching 115s yet. They come across the line now, and the times have changed. 115s have all come through out of nowhere. The top 5 have done 115s. Nazirul Izzat, he is currently in first place. Iqbal Amri in second. Azroy in third. Saya baru saja memperkatakan bagi Nazirul Izzat Baharudin yang agak jauh kedudukannya setelah ketiadaan Kasmayudin
Tanggungjawab beliau untuk memacu pasukan sprinter Yamaha Majimoto untuk berada di kedudukan teratas. Nampaknya dia membuktikan sesuatu untuk berada di tempat teratas menolak Akid berada di tempat yang keempat. Nampaknya anak-anak CKJ dah pun mula untuk memasuki ke track pada waktu ini. Cuba untuk mencatat masa terbaik dengan berbaki 8 minit saja lagi. Yeah, you can see the reaction in Akid's eyes. He was surprised as much as we were that out of nowhere, 4 more riders have just done 115s, including Shafiq Russell, who's found his way into the top 5 as well, below 116. Now the 3 CKJ riders will come out. Afif, Akid, and Izzat. They will make their way out on track for the final 7.5 minutes in this session, and we will have a proper battle down to the checkered flag. This will be the fastest session of the 2 qualifying sessions. Will it be Akid once again, or will it be Nazrul? Now Idlan Hakimi has just gone up into 3rd fastest out of nowhere. Idlan, who seemed to be struggling this weekend, he goes up into 3rd fastest at 1:15.744. Idlan Hakimi yang berada di kedudukan tempat yang ketiga setakat ini. Beliau menunggang jentera nombor 63 bagi Idlan Hakimi. Yang mana bagi Idlan, dia berada di kedudukan tempat ke-20 secara keseluruhannya. Dia berjaya untuk membuktikan sesuatu kerana pada posisi yang ketiga terdahulu, dia gagal untuk mendapatkan sebarang mata pada perlumbaan ini. Dan pastinya dengan kedudukan ini akan memberikan sedikit kelegaan untuk Idlan yang mahu untuk berada di kedudukan terbaik pada pusingan yang keempat. Tetapi masih lagi Nazirul Izzat Muhammad Bahudin. Kita nak melihat bagaimana Akid dan juga Afiq Amran serta Izzat Zaidi, mampukah beliau untuk mencatat atau memintas masa yang dilakukan oleh Izzat Nazirul Izzat, Iqbal Amri dan juga Idlan Hakimi untuk berada di top 3 dalam saingan qualifying CP150. Right now missing out potentially from Superpole is Farid Hakimi, Faiz Zakri, Ahmad Afif Amran, Idul Fitri, Sharul Izwan, Helmi Azman, Sharul Shazraz. These are all top riders, top names who will be potentially missing out. Because from having only 1 rider doing a 115, right now we have 8 riders who have managed to do 115s. And Azroy has just done a 114.815. The only rider below a 115. Before this we only had 1 rider doing 115s. Now that barrier has been put higher. It's a 114.815 from Azroy Hakim Anwar. Wow, satu aksi yang cukup menarik dalam mencatatkan masa terpantas kerana setakat ini Azroy Hakim Anwar pula berada di kedudukan tempat pertama. Pelumba yang berasal dari Selangor untuk Honda UZS Remote Team ini yang berjaya berada di kedudukan terbaik. Jadi Azroy Hakim Anwar ketika ini di kedudukan tempat yang pertama. Shafiq Rasul yang menunggang jentera nombor 22 berada di pula di kedudukan tempat yang kedua, di mana bagi Shafiq Rasul, beliau merupakan antara pelumba yang sememangnya menjadi tumpuan untuk kali ini. Hanya berada di tempat ke-11 secara keseluruhan. Pasukan beraksi pula bersama dengan pasukan 1SOX TKK Racing Team untuk setakat ini di tempat yang ke-11 secara keseluruhan pelumba. For now the plot thickens. 5 minutes left in the second qualifying session for the CP150. I'm looking out for the names of Akid, Afif and Izzat. Right now Akid has just begun his flying lap, so he'll be looking to try and drop down into this 114s, because a 114.8 from Azroy, that's a rapid time. And right now the only rider close to him, and everything has changed again. Izzat Zaidi, a 115.2. Ahmad Afif Amran on his first flying lap as well, a 115.2. They're 2nd and 3rd right now. Akid, he's down in 10th. He's only managed a 115.9. He's going to need to find that pace that his teammates have right now. Kita dapat saksikan ketika ini bagi Yuzi nampaknya. Dia cuba untuk memberikan sesuatu arahan. For now, it looks like the tactic will come into play right now. The boss will tell him what to do now, whether it is to push on forward or to just relax. Maybe it's a good time for Azroy to just sit back and think, you know what, 114.8, that's good enough for Superpole. But for now, maybe that's under pressure because of Afif and Izzat starting to put on the pace. I think Shafiq as well. Shafiq Russell doing a great job. I think he's not too far either. So it's going to be very difficult to call it. 4 minutes left. Roughly about 3 more laps to go. 3 fast laps in qualifying 2. It starts to get interesting now. Cukup menarik pada sesi qualifying kedua ini bagi CP150. Tumpuan terarah kepada kedudukan yang pertama bagi Azroy Hakim Anwar, yang mana dia berada di tempat yang pertama pada waktu ini dengan 1 minit 25.244 saat. Masih lagi bersaing hebat. Oh, terlampau dipintas Azroy Hakim Anwar. Shafiq Rasul nampaknya
berada di tempat kedua. Izzat Zaidi berada di kedudukan tempat yang ketiga. Afiq Amran jatuh di tempat yang keempat untuk setakat ini. Syafiq Rasul naik di tempat yang kedua. Manakala Azrael masih lagi kekal di kedudukan tempat yang pertama untuk setakat ini. Masih lagi terus menguasai perlumbaan untuk backup qualifying ini dengan masa berbaki lebih kurang dalam 3 minit saja lagi untuk ditamatkan. Yeah, Akid as well, he's made his way up into 5th at 1:15.345. So now most of the riders in the top 10 have done, the top 13 have done 1:15s. In between the top 10, it's all between 1:15 middle to low. And at the top, it's a 1:14.8 from Azrai, still a 1:14.8. And even if we took the last lap that he did was a 1:15.1, he's still the fastest rider on track. So currently the pressure is on for Akid, Afif and Izzat. And Shafiq as well. What a surprise it is for Shafiq. He's found his way, he's found his rhythm, and he's starting to look really strong. But here comes Akid now, side by side next to him. That's Idlan Hakimi. They come across the line. No contest yet for Azrai's time. But Haziq has gone up into second with a 1:15.226. So Haziq pushes Shafiq down into third. Azim Fairuz, jentera nombor 98, Izzat Zaidi Imam Saleha nampaknya berada di kedudukan tempat yang keempat. Tetapi memperlihatkan jenteranya ada sedikit masalah dengan masa yang ada berbaki lebih kurang 1 minit setengah saja lagi. Masa yang perlu dilakukan untuk beliau mengekalkan momentum masa terpantas dengan masa terbaik setakat ini oleh beliau, iaitu 1 minit 15.254 saat. Yeah, right now it looks like Izzat Zaidi's qualifying session will have come to an end. He will not have enough time to make it out for a flying lap. But for now, it's a minute and a half left in this intense qualifying 2. It's the fastest of the 2 qualifying sessions. For now, Azrai, the only rider doing a 1:14. It's a 1:14.815. And who's that has gone off there? Oh, dear me. That is very scary moments there. It's one of the SCK riders. But for now, they line up for the final lap of qualifying 2. Kita dapat lihat, kita akan saksikan apakah di saat ataupun ketika menghampiri garisan penamat ketika ini. Masa terbaik yang dilakukan masih lagi Azrai di tempat yang pertama dengan 1 minit 23.996 saat. Sementara Akid di tangga yang ke-6 untuk waktu ini. Akid dengan masa 1 minit 24.93 saat. Cukup menarik untuk sesi kali ini kerana berbaki lebih kurang 30 saat saja lagi untuk tamat bagi qualifying CP150. Masa ini ataupun masa yang dicatatkan ini penting untuk aksi di Superpool nanti. Do excuse my call earlier, by the way, because Izzat Zaidi has made it across before the checker flag came out. I don't know how they managed to get him out, but he will have one more last opportunity to try and make this count. Akid now leads at the front. Behind him is Muhammad Muzakir. He will try to take advantage of having Akid in front of him. We saw this in qualifying 1 as well. So he will get a good tow. Now coming down into turns 6 and 7. This will be the final few turns to line up the run down to the line. In this position, Muzakir will have the advantage of slipstream. Has Akid done enough? Will he be able to knock Azrai off provisional first place? Here comes Muzakir now. He gets past Akid Aziz. They come across the line now. Let's see if anyone improves from where they were. And by the looks of it, it's not close enough. Azrai Hakim Anwar will be the only rider who has done a 1:14 in this session this weekend. A 1:14.815. And that's a rapid time for the Honda UZ team. And even though the boss looks stressed, I can assure you that he will be happy knowing that Azrai has first position. There we go. There's a smile. Pada awalnya dapat reaksi yang kurang baik sedikit, tapi bila mengetahui anak buahnya menduduki tempat yang pertama, Azrai Hakim Anwar, kelegaan sedikit pada wajah daripada Syarul Yuzi. Yang menyaksikan Haziq Wafairuz di tempat kedua dengan masa 1 minit 18.88 saat. Dan juga Syafiq Rasul di tempat yang ketiga dengan 1 minit 16.276 saat. Pemenang pada pusingan yang ketiga, Akid Aziz, menamatkan perlumbaan pada sesi kelayakan ini di tempat yang ke-6. Sementara itu, seorang lagi pelumba bagi pasukan CKJ Racing, iaitu Afiq Amran pula, berada di kedudukan tempat yang ke-5. Itu secara keseluruhannya untuk hari ini. Azrai Hakim Anwar berada di kedudukan tempat yang pertama
Dan nampaknya bagi Helmi Azman akan tidak berada dalam saingan Super Pole nanti. Ini dalam saingan Super Pole adalah penonton bagi kedudukan petak utama di tempat pertama hinggalah di kedudukan tempat yang ke-10. Jadi Iqbal Amri Abdul Malik antara pelumba yang ke-10 yang terselamat untuk Super Pole yang bakal berlangsung nanti. Jadi ini antara kedudukannya bagi qualifying yang kedua CP150 Azroy Hakim Anwar 1 minit 14.8 15 saat berjaya untuk menolak seketika Akid Aziz untuk berada di kedudukan tempat yang ke-6 walaupun pada satu ketika Akid di tempat yang pertama, manakala seorang lagi pelumba Nazrul Izzat Mahbaudin berada di kedudukan tempat yang ke-8 dengan masa 1 minit 15. Ini pula antara kedudukan di tempat ke-9 hingga kedudukan tempat ke-15. Izam Ikmal Izamli di tempat ke-9, Iqbal Amri tempat yang ke-10, Afizi Sofa'a di tempat yang ke-12, Helmi Azman di tempat yang ke-13. Jadi terselamat Iqbal Amri untuk beraksi di peringkat Super Pole nanti. Sementara itu lain-lain pelumba yang berada di tempat ke-16, Muzakir Muhammad, Adik Rosli, Faiz Zakri, Faik Hikami dan juga Idi Fitri Mahadi. Manakala Syahrul Izwan berada di tempat ke-21 dan juga Zaki Zamli di tempat ke-22. Ini kedudukan tempat ke-23 hingga di kedudukan tempat yang ke-26. Secara keseluruhannya ada 26 pelumba yang turun beraksi untuk peringkat kelayakan CP150 untuk hari ini yang berlangsung di Litar antarabangsa Sepang. Baik, kita nak bersama dengan Daniel seketika. Silakan. Okay, sekarang kita ada dekat part frame after qualifying 2 dengan Azroy Hakim Anwar. Azroy, qualifying yang berbeza dari qualifying 1 and this time tak ada siapa yang boleh sentuh Azroy punya timing. Boleh ceritakan sikit the difference between qualifying 1 dengan sekarang? Ikutkan lap time pada tahun ni agak slow sikit daripada tahun lepas. Tapi bukan saya, masing-masing pun sama. So tim saya bekerja keras lah untuk carikan setup yang amat baik dan kali ni kalau memang niat kami Honda memang nak balik lah sebab jasa memang kita tertinggal jauh je. So insyaAllah semoga dipermudahkan untuk besok. Tapi tadi Azroy ada mention pasal lap time. Rasanya beza lap time tahun lepas dengan tahun ni punca dia cuaca ke benda lain? Mungkin tamat baru rasanya sebab terlebih grip, so cengkaman tu terlebih grip dan menyebabkan bike agak slow kat speed tu, maybe kat situ lah point dia. Alright, thank you Azroy and congratulations. Thank you. Azroy Hakim Anwar sebentar tadi. The power of dreams. RXX nyata teruja. The power of dreams.
Welcome back to the action on track. It's a qualifying session once again, this time for the CP125 class. So it's 15 minutes of qualifying for the CP125 category. We have 4 more qualifying sessions coming up right after this, but for now, after the conclusion of an exciting qualifying 2 for the CP150 class, we are all in anticipation for the CP125 category. We know what a category this can be. It's full of exciting names. We shall see what they can bring to the table. For now, weather, dry, hot and humid. Yeah. Typical weather that we expect here in Sepang. Ini yang kita mahukan kerana keadaan cuaca begitu baik sekali. Dan pastinya dengan keadaan track yang sememangnya kita sedia maklum bagi di Litar antarabangsa Sepang, pastinya akan memberikan lagi kehangatan seperti mana yang anda saksikan dalam sesi kelayakan CP150. Begitu juga dalam CP125. Secara keseluruhannya 29 pelumba yang berada di track yang telah pun berada pada waktu ini. Dan hampir kesemuanya telah pun berjaya untuk melakukan sekurang-kurangnya 1 lap untuk setakat ini. Telah pun mencatatkan masa untuk setakat ini. Dan tumpuan terus terarah diberikan kepada Ahmad Syukran Aizat Muhammad Yusof. Ini antara pelumba yang kita sedia maklum dalam CP125. Dia merupakan pelumba yang berjaya menduduki tempat pertama pada perlumbaan di Jasin Melaka baru-baru ini di pusingan yang ketiga. Syukran Aizat, Irfan Haikal Amidi dan juga Khairi Ashraf Mahmud. 3 pelumba ini menduduki tempat pertama, kedua dan juga tempat ketiga. Yeah, they just come out now for the first flying laps. It's going to be an interesting one coming through. Dengan masa yang berbaki lebih kurang dalam 11 minit lagi. Sebenarnya penting, ini jentera nombor 20 yang mengalami masalah. Aishi Izhafi Hairul Hafiz. Dia jenteranya ketika ini sedang dibantu oleh Marshall. Dia berada di kedudukan tempat ke-26 secara keseluruhannya, beraksi bersama dengan pasukan Indonesia Honda Yam Racing, yang mana pada posisi yang ketiga juga dia gagal untuk menambahkan perlumbaan. 3 pelumba ini menjadi tumpuan setakat ini, menghampiri di rekor yang seterusnya. Irfan, Fiza dan juga Ezrik antara 3 pelumba yang berada di kedudukan tempat pertama, kedua dan juga tempat ketiga. Dengan masa terpantas setakat ini 1 minit 21.481 saat. Itu yang dilakukan oleh Irfan sebentar tadi. Yeah, just saw Aiman Tahirudin just now walking around at the paddock. I just had a chat with him because we were wondering what happened to him just now. We didn't see him at all in the earlier sessions, and it was just due to some bike issues, so that's good to hear. I think he's out on track right now, putting in the work, so good to see him back on track. He's a name that we're always excited for. It's great to see him able to now to show what he's capable of. Masih lagi terlalu awal untuk kita memperkatakan mana yang berada dalam kedudukan terbaik, tetapi setakat ini Irfan dengan masa 1 minit 21.481 saat. Jentera nombor 58 yang anda saksikan ketika ini, iaitu jentera yang berada di tempat ke-8, iaitu Khairi Ashraf Mahmud. Beliau merupakan pendahulu bagi CP125 yang mana menduduki tempat ketiga pada pusingan yang ketiga di Jasin Melaka. Sekarang ini beliau berada di kedudukan tempat yang ketiga. Faris Afi di tempat kedua, manakala Syafiq Rosli masih lagi berada di kedudukan tempat yang pertama. Syafiq Rosli, pelumba yang berjaya menambahkan perlumbaan di tempat pertama pada pusingan pertama, namun begitu gagal untuk menaiki podium pada pusingan kedua dan juga pada pusingan ketiga. Yeah, Shafiq looking really strong at 120.837. So he'll be looking to try and keep up with this string of good performance. Faris Afiz as well chasing down Heidi Ashraf, doing a good job as he has been so far this whole season. So he's currently running in 3rd. We have Alec Daniel as well, he's in 5th. Irfan Haikal doing a good job there in 4th. Irfan's one of those riders who's was one of those young riders who initially they were very shy. I remember talking to him, he was always
he was always on the shy side, but recently, like, you see him always smiling and he's looking happy because some of these riders, they just need to realize that they are good, and when they realize that they're good and they're happy with the performances, the character goes great, and you can see even in the performances, you know, Irfan's performing very well. Ya, sebenarnya Irfan setakat ini berada dalam kedudukan terbaik. Irfan Haikal Amidi yang bersama dengan pasukan Backlab Honda KC Racing, dia menduduki tempat kedua pada perlombaan di Jasir Melaka. Sementara itu kita berikan tumpuan juga bagi kedudukan tempat ketujuh Abdullah Khoyu Abdul Razak dengan best lapnya 1 minit 23. Dan sementara itu yang lain-lain pelumba yang kita boleh katakan yang tidak berada dalam sesi qualify ini, Abdul Fahim dan juga Lokman Nur Hakim Wazir. Dua pelumba ini nampaknya tidak ada sebarang masa yang dicatatkan untuk setakat ini. Arash Tsunami just put in a really good lap time for himself, a 121.2. Arash missed out on the first practice session. He didn't go out in the wet. Second practice session, he was there, but he was struggling a little bit. He wasn't looking the most confident. And now, yeah, he's just gone up into third. So Arash has definitely found something. He's looking good and strong. It looks like an issue here for Shafiq Rossi, who is still leading the session, but looks like quite an issue there. They've got the, looks like that's the sprockets. It's a gearbox that's being taken out there, so that's concerning. So for now, his lap time is keeping him in first, but the question is how long? Like, there's still about 6.5 minutes left. That could change very quickly. But I would say potentially a top 10 finish is safe for him. But it's just a matter of how far up will he be. Dan setakat ini dalam kedudukan tempat ke-10 adalah milik Adam Hakka Jaha. Sementara itu bagi lain-lain pelumba, kesemua 29 pelumba tanpa mencatatkan masa yang telah pun dilakukan. Ini ada seorang pelumba yang terpaksa keluar seketika dan jeta nombor 68 Faris Hafiz, antara pelumba yang bersaing hebat bersama dengan Syafiq Rosli untuk mencetak masa terbaik setakat ini yang berada di kedudukan tempat yang kedua. Sementara itu jentera nombor 48 pula tumpuan terus diberikan kepada Syafiq Zarik dari pasukan jentera Yamaha YY Farm Racing Team. Di mesin yang kedua dia berada di kedudukan tempat kedua. Namun begitu setakat ini bagi Syafiq Zarik, dia cuba untuk berada ataupun untuk mencuba berada dalam kelompok 3 teratas terbaik. Setakat ini beliau berada di nombor 3. Yeah, that was a very aggressive move on the inside of turn 3 by Amirul Arif Musa. He's running in 8th. Now a rider who is strong in the practice 2, who's not seemingly having the similar pace as Amirul Afiq. He was very fast into the first part of the free practice 2. So Amirul Afiq still trying to find that extra space, that extra push that he can find. Because we know he's fast, we know he's good around here. And the machine on the rim is very capable of pushing him into the high position. So it's just a matter of him finding that rhythm again by the looks of it. Sebenarnya dah berbaki lebih kurang dalam memasuki 4 minit saja lagi untuk tamat. Masih lagi untuk berada di kedudukan tempat pertama, tempat kedua adalah Farid Hafiz. Kekal masih dengan masa terbatas 1 minit 20. Di tempat kedua iaitu masih lagi milik pelumba iaitu jentera nombor 24 iaitu Hafiz Arofah. So yeah, that's one thing that we were looming around the idea of. Shafiq Rossi can't exit back onto the track. That is due to his bike already being open. By right, if you want to be able to bring the bike back on track, your bike cannot go into the pit box. You can't open up the engine. So that's unfortunate for Shafiq. That will be the end. So his time of 120.837, that's the last lap, the fastest lap he's capable of doing. That's what he will do for this session. So right now he's in 4th. Will anyone knock him out of the top 10? Will he have done enough? Jadi kita mengharapkan masa yang dicatatkan Syafiq Rossi 1 minit 20.837 saat ini untuk terus kekal dalam senarai top 10 pelumba. Jika tidak, berkemungkinan kalau ada pelumba-pelumba lain yang berjaya untuk menolak beliau di tempat ke-11, agak malang kerana motornya mengalami masalah sebentar tadi. Jadi kita tidak akan dapat melihat Syafiq untuk berada di sini. Oh, kemalangan pula. As for Lokman Hakim Wazi, he's just come back out on track, and that's unfortunate for him.
right at the end of this session as well. So the best he can hope for is 25th for now. Jadi setakat ini kalau kita lihat dalam senarai kedudukan 10 teratas sampai top 5 masih lagi kepada arah Farid Hafiz. Hafizah Rofa di tempat yang kedua dan juga Arif Musa di tempat yang ketiga. Kedudukan Syafiq Rosli masih gagal dipinta oleh Zarik yang berada di kedudukan tempat kelima. Tapi dengan kedudukan berbaki lebih kurang dalam 2 minit saja lagi, 2 minit setengah, pastinya akan mampu untuk mengubah segala-galanya dalam kedudukan top 10 dalam senarai perlumba CP125. For now, just over 2.5 minutes left in this session. For now, Shafiq still holding on to 4th. He can't do anything now but just watch. That's the regulations. That's how it has to be. So all he can do now is watch and pray that he can still make it into the shootout. It should be enough. But then again, this is racing. Anything can happen in the next 2 minutes. And for now, we're following Amirul Arif Musa, who's been really on form. Come across the line now, and it's no improvements from anyone. Down at the bottom, Ahmad Shurkan Aizat. He's up into 13th. Ahmad Shurkan Aizat, don't forget, he's our race winner last time around. So let's see whether Ahmad Shurkan can shake things up a bit. Ooh, contact there between a couple of wheels. That was very sketchy. Masih lagi berada dalam kedudukannya tempat pertama dengan berbaki lebih kurang 1 minit 40 saat saja lagi. Kedudukan masih lagi tidak berubah untuk dalam senarai top 10. Ya, pastinya kita mengharapkan untuk kedudukan ini akan ada sedikit perubahan untuk menghangatkan kerancakan dalam sesi kelayakan CP125. Arah Tsunami masih lagi di tempat yang ke-7, juga Irfan Haikal masih lagi kedudukan tempat ke-8. Manakala yang lain-lain, Syahmin di tempat ke-27, 28 dan juga tempat ke-29 adalah Aishi dan juga Abdul Fahim. Yang nampaknya setakat ini bagi Alif Dania, dia mengharapkan Abdullah Qayyum yang mampu untuk memintas beliau untuk berada di kedudukan tempat yang ke-10 setakat ini. Yeah, just as you mentioned, Arash, it made me think about where Adi Putra is. And Adi is really, really struggling this time round. He's not had that brilliance that we've seen from him. He's just lacking a bit something this time. 18th is where Adi is, and that's not where we expect him at all. So I think Adi will find his rhythm coming into the race later on in the weekend, but it's just not happening for him right now. He's just seemingly struggling a little bit. But for now, just 30 seconds left in the CP1 to 5 qualifying session. Shafiq Rosli, he's the only rider in the top 10 who's not out on track right now. He's struggling. He's struggling to hold on to that. But for now, he is safe. Amirul Afiq, he's gone up into 10th. So Amirul Afiq has made headway already. It's a big battle now. Abdullah Qayyum, who we know is strong as well, he's up into 8th. There's Shafiq Rosli's bike being worked on right now. Nothing can be done. The bike has to stay there. The bike can't come out for another lap. Azrul Effendi, he's gone up into 23rd. For now, the top 10, they battle out for the final positions. They battle out to see who can be the fastest rider in this session. Jadi sekarang kita akan berikan tumpuan terus untuk pelumba yang berada di kedudukan tempat ke-10, Amir Afiq yang berada di tempat ke-10 dengan masa 1 minit 24.263 saat. Alif Daniel di tempat yang ke-11 setakat ini. Jadi pastinya dengan masa yang ada, Hafizah Rofa masih kekal di kedudukan tempat yang kedua dengan 1 minit 20.559 saat. Ini kerana dalam sesi shootout akan berlangsung esok yang akan menentukan grid di tempat yang ke petak pertama hingga di petak yang ke-10. With that all said and done, the checker flag has been waved. The riders... Apologies for the confusion. It is not a 15-minute session. It is a 20-minute session for the CP125 class. So there's still 4 minutes left in this session. Masih lagi belum tamat untuk dengan berbaki lebih kurang 3 minit lagi. Jadi masih lagi belum selamat untuk kedudukan Shafiq Rosli. Tetapi Hafizah Rofa berada di kedudukan tempat yang ke-2 ketika ini dengan masa 1 minit 20. Dia sebenarnya akan bersaing dengan Faris Hafizah Rofa. Sementara itu Arif di tempat yang ke-3. Dan juga tumpuan terus diberikan kepada Irfan yang bersaing hebat bersama Amirul dan juga Alif untuk kedudukan tempat ke-9 dan juga tempat ke-10. Yeah, Shafiq there as he just watches on.
He can take his suit off, and I think he can feel quite secure by his time. But like mentioned, 3 minutes remaining. At least 2 or 3 fast, hot laps coming up afterwards after this. So with 3 laps remaining, so at this point they should have 3 laps. Ooh, a bit of jousting going on in the background there. But 3 hot laps for now. Shafiq is safe. But what can happen in the next 2.5 minutes? Anything can happen in racing. So let's see. We have a large group here. We have a group of 4 and then a group of about 8 riders behind this group. Dalam saingan ini juga cukup menarik. CP125 yang mana memperlihatkannya bagi kedudukannya Shafiq kekal di tempat keempat untuk bottom top 4 masih lagi belum berubah. Namun begitu kita dapat lihat untuk pelumba yang terakhir yang akan layak ke shootout nanti yang bakal berlangsung esok pada pukul 10 minit pagi. Iran dan juga Amirul. Setakat ini Amirul Afiq dan juga Alif Dania kedudukannya masih lagi kekal untuk setakat ini dengan masa yang berbaki hampir 2 minit. Hafizah Rofa masih lagi di kedudukan tempat kedua 1 minit 20.559 saat. Itu masa terbaru yang dicatatkan. Dan setakat ini dalam kedudukan lain seperti pelumba Syamil yang berada di kedudukan tempat ke-16 1 minit 21.848 saat. Amirul Afiq di tempat yang ke-10 setakat ini dengan masa 1 minit 21.489 saat. Dengan masa memasuki hampir berbaki 1 minit saja lagi. Di saat-saat ini kita dapat lihat adakah Shafiq Rosli nampaknya telah pun berada di kedudukan tempat yang ke-6. Shafiq is at risk now. He's dropped down into 6. Everyone's improving. They will have 1 more lap after this one. The positions are not safe by any means. Fariz Hafiz currently provisionally the fastest rider. Hafiz Arofa pulling in magic, as Azan Shah told us before. Hafiz Arofa, the nickname for him is the Magic Boy. He can pull out magic out of nowhere. Amirul Arif Musa, he's in 3rd. Shafiq Azarik in 4th. Ahmad Shurkan Aizat, the race winner who was struggling early on this session, he's up into 5th. Dengan masa berbaki lebih kurang memasuki 40 saat saja lagi, nampaknya persaingan antara Hafiz Farid Hafiz dan juga Hafizah Rofa di kedudukan kelima adalah milik Syukram Aizat yang mencatat masa terbaik 1 minit 20.828 saat. Hafizah Rofa kekal di tempat kedua setakat ini dengan lap terbaik beliau iaitu 1 minit 23.241.559 saat masa terbaik yang dicatatkan oleh beliau. Here we come now. They come across the start-finish line, but they will have 1 more lap in it. This group will be able to have 1 more contest into this qualifying session. For now, all the positions remain the same, but they will start pushing. They will know that this will be the final lap that they have in this qualifying session. Haziq Hamdan, he's improved up a couple of positions outside of the top 15. But for now, we pay our attention to this fast group that we have here. In this group, we have Abdullah Koyum, we have Ahmad Shukran Aizat, we have as well Irfan Haikal. Arash Muhammad berada di kedudukan tempat yang ke-10 setakat ini, yang mana beliau masih lagi berada dalam kelompok yang masih lagi terselamat untuk berada di kedudukan shootout bagi pertuan grid di petak pertama hingga petak yang ke-10. Tetapi dengan masa yang ada ketika ini, kita menantikan keputusan penuh. Setakat ini Syukran Aizat di tempat ke-5. Di tempat ke-11 adalah milik Abdul Qayyum Abdul Razak dengan masa terbaik 1 minit 21.321 saat. Sementara itu Shafiq di kedudukan tempat yang ke-6. Masih lagi selamat walaupun pada awalnya dia mencetakkan masa terpantas, tapi dengan masalah jentera menyebabkan beliau gagal untuk meneruskan di peringkat qualifying CP125. They come across the line now and looks like everyone's positions remains the same. Shafiq Rosli is safe. Even though having only done 3 laps, he is safe. He will hit the shootout tomorrow and he will have 1 more opportunity to fight for this top 10 great positions and the all-glorious pole position start. Manakala bagi arah tsunami,
Dia akan beraksi dalam shootout nanti esok kerana berada di tempat ke-10. Faris Hafiz Abdul Rahman di tempat yang pertama dengan masa 1 minit 20.284 saat yang dibuktikan oleh Faris Hafiz. Kerana sedia maklum pada pusingan ketiga dia gagal untuk menamatkan perlumbaan. Jadi permulaan cukup baik untuk Faris Hafiz Abdul Rahim yang berada di tempat yang pertama. So as that is all concluded, these are how the results look for the CP 1-5 qualifying session. Faris Hafiz, the fastest in the session, a 120.284. Hafiz Arufa looking a lot like his former self, a 120.559 in second. Amirul Arif Musa, a very good job there in third. Shafiq Azarik continuing his strong performances in fourth. Ahmad Shukranaiza, the race winner, he's in fifth. Shafiq Rosli in sixth. Seventh is Hairi Ashraf Mahmoud. And in 8th is Alif Daniel. Going in 9th is Irfan Haikal Amidi. 10th, Arash Tsunami. Arash making it into the shootout for tomorrow. 11th, Abdullah Qayyum Abdul Razak. 12th, Amirul Afiq. 13th, Adam Haikal Jahar. 14th, Firdaus Hamdan. 15th, Shazul Naim Razali. In 16th is Muhammad Shamil Amshar. 17th, Ayman Tahiruddin. 18th, Hazik Hamdan. 19th, Daniel Johan. 20th, Adiputra Sukarno. 21st, Ayman Azman. 22nd, Alif Ashraf Tahiruddin. In 23rd is Azrul Effendi Hadi. 24th is Ahmad Darwishi. 25th, Muhammad Luqman Nur Hakim Huwazi. 26th is Arash Firdaus. 27th, Muhammad Shamin Ayman. 28th is Abdul Fahim Abdul Basir. And without any time set in qualifying, Aish is Hafi. We will head down to Nazri down there at Park Ferme to interview one of the best smiles on the paddock, Faris Hafiz. Okey, bersama saya Faris Hafiz yang telah pun berjaya mencetakkan masa terpantas sekaligus berada di kedudukan tempat pertama. Jadi Faris, ramai yang dapat melihat kejayaan anda untuk menduduki tempat pertama dan pastinya ini merupakan satu hari terbaik untuk anda kerana pusingan ketiga anda gagal untuk menamatkan perlumbaan. Pada kali ini kita orang memang banyak ubah daripada segi motor lah. Kita orang adjust sprocket daripada PT1, PT2 sampai qualifying kita orang adjust dan ini hasil dia dan saya ingin ucapkan ribuan terima kasih kepada tim saya yang bekerja keras daripada pagi tadi dan sehingga dapat tempat pertama di qualifying. Pastinya dengan keadaan cuaca sebegini yang anda inginkan untuk perlumbaan bagi peringkat esok yang akan berlangsung. Jadi untuk esok, bagaimana anda melihat keadaan motor anda dan juga pasukan untuk aksi pada esok hari? Nah, dalam pasukan saya ini semua dalam keadaan baik dan daripada segi cuaca pun kita orang tak kisah hujan atau kering. Kita orang akan race macam biasa. Okey, Hafiz. Untuk yang terakhir, untuk perlumbaan kali ini, harapan anda untuk pusingan yang keempat setelah gagal untuk di pusingan ketiga nanti? Semestinya nak kemenangan lah sebab memang setiap perlumbaan memang kita nakkan kemenangan bila kita berlumba dan insya-Allah semoga dipermudahkan untuk hari esok. Okey, semoga berjaya Hafiz.
Hello guys, kita berada di daerah Sepang untuk pusingan yang keempat bagi perlumbaan PETRONAS Malaysian Cub Prix. Biasanya saya bawa korang semua pergi trek je kan, tapi kali ni saya nak bawa kepada anda semua beberapa tempat yang berada di Sepang. Dan sekarang ni, buat kali pertamanya saya berada di ladang buah naga yang mungkin korang tak pernah tahu pun yang kat Sepang ada tempat macam ni. Nampak tak suasananya? Jadi inilah tempat-tempat dia. Cantik kan? Boleh selfie-selfie, boleh OOTD dan masuk kat sini bayar dia RM10 je guys. Saya dah sampai di Bagan Lalang Sepang. Korang nampak tak? Saya berada di tepi pantai sekarang ni. Saya tahu ramai yang tahu tempat ni, tapi buat pertama kalinya saya berada di sini. Kalau tepi pantai ni, bawalah anak-anak korang. Boleh mandi tepi pantai, boleh berkelah, ada medan selera dekat sana. Dan belah sana, kalau nak makan ikan bakar ke, sotong celup tepung ke, boleh datang waktu malam. Dan kat sana tu ada Abani Gold Coast, bercuti, berkemping. Inilah salah satu tempat yang ada di Sepang yang korang tak tahu sebenarnya ada laut. Jadi selepas ni kita nak pergi mana? Jom! Sekarang ni saya berada di Cafe Lakeside, kafe baru yang dekat dengan Sepang Circuit ni sebelum sampai ke Sepang Selatan belakang sana. Tapi tadi sempatlah kita orang singgah ke Anjong Spotter, tengok kapal terbang lalu bawah kepala. Memang itu adalah top spot untuk selalu orang datang ambil gambar. Apa orang kata OOTD ke, ambil video ke, tengok kapal terbang lalu. Besar kan? So saya tak nak cakap banyak, kita nak masuk tengok apa menu best kat dalam ni. Okey, saya dah minum dah caramel latte dekat Lakeside tadi. So sekarang ini saya berada di tepi trek Sepang Selatan dan belakang saya tu adalah selekoh yang ketiga. Walaupun kami dah biasa berlumba dekat sini, kami dah beberapa kali datang ke sini. Saya nak juga share info tentang Litar Sepang Selatan ni. Litar Sepang Selatan sepanjang 2.609 km. Ada 8 selekoh, lepas tu ada 6 selekoh kanan, 2 selekoh kiri. Dan kita nak juga tengok adakah juara yang berbeza untuk pusingan kali ini di perlumbaan CP150. Kita pun tak tahu, kita akan nantikan. Dan untuk penonton-penonton yang kat luar sana yang nak datang ke Sepang, apa kata korang datang untuk Sabtu dan juga Ahad ni, masuk percuma, berpeluang untuk menang motosikal dan boleh makan durian dengan harga yang bermula dengan RM1 je guys. Apa kata luangkan masa datang ke sini, tengok rider, tengok perlumbaan, boleh menang motor dan macam-macam lagi aktiviti yang ada. Jumpa anda nanti di sini. Bye-bye. Baik, kita berikan tumpuan seterusnya untuk saingan bagi Vira KBS untuk qualifying bagi kategori ini. Kita sudah maklum bagi perlumbaan sebenar untuk Vira KBS bakal berlangsung esok. Yang mana akan bermula pada pukul 2.58 minit petang. Pada perlumbaan sebenar esok mereka akan menghadapi 7 pusingan. Tetapi untuk peringkat kelayakan pada hari ini, Vira KBS mereka akan menghadapi 15 minit masa perlumbaan yang diberikan. Ini perlumbaan ini penting juga untuk menentukan grid mereka pada perlumbaan sebenar nanti. A bunch of riders already coming back into pit lane. I think that's one of the couple of the Extremo riders. But yeah, it's a second opportunity now for these riders. Some of them having faults in practice, not having the best results. So this is an opportunity now in qualifying to really strut your stuff, show what you're made of, find a way up into the top scoring positions. Bunching up at turn 2 as we always see there. An inside line, of course, the most aggressive one to overtake, but
will lack a bit of drive on the exit. For now, right at the front is Putra Alif Irfan Abdullah. Here we have a few of the Azan Shah 25 Academy Racing Team riders there, making their way around. There's Irfan Danish from the Rexha Racing Team, who's done a decent job in the practices. He's been consistently in the top 10. Saw his teammate, Irfan's teammate earlier on, Danny Mikael, taking a spill at the last turn. And by the looks of it, they've managed to get that bike back in working order, so both the Rexha riders will be out on track. Suatu pada sesi latihan bebas yang kedua, tumpuan tak arah kepada Ryan Kardani Muhammad Sanusi yang bersama dengan pasukan PETRONAS Bintang Yamaha 31 Racing. Kedua pasukan ini, dua pelumba dari pasukan yang sama ini, iaitu seorang lagi pelumba Amir Haziq Johan berada di kedudukan tempat pertama dan juga di tempat yang kedua. Tetapi untuk setakat ini mereka baru saja mengharungi bagi lap yang kedua. Masih lagi terlalu awal untuk kita melihat, tapi setakat ini masa terpantas dicatatkan oleh Haidar Nur Akmal Muhammad Zaki 1 minit 26.318 saat. Amir Haziq Johan di tempat pertama setakat ini 1 minit 24.256 saat. Now this is a familiar sight. 4 of the 31 Racing Team riders in qualifying, riding together. This is what we typically see in Sepang. The Estremo team, they're trying to do something similar behind them. They're trying to stick close to the 31 Racing Team. That's why we saw them going back into pit lane. So there's Litar. One of the 31 Racing Team riders already pulled out of this. I think he's trying to shake up the momentum of the riders behind him. So there you can see both Emil as well as Arif Arshad. They're trying to tail the 31 Racing Team. They know that they're going to play this plan. So they're trying to stick with them. It's going to be a group of 6. It's very different now. The last time we saw this was the Castro Power 1 Racing Team, when we saw them with the likes of Hadith Haziq fighting, trying to fight and keep the pace up with the 31 Racing Team, but this time around it's different. We have these two young riders now, Arif Arshad and Emil Izdihar. At the front here is Muhammad Ashakir Zufairi, Ryan Kardani and Amrun Haziq Johan. At the back there, I believe that should be Amrun Haziq Johan. Sorry, apologies. Muhammad Sharul Izwan. Sorry, Sharul Izwan, he's at the front. Ryan Kardani next to him. So it should be Amrun Haziq, who's right behind these two Estremos. And yes, here comes Amrun Haziq now, getting a good slipstream behind them. Ooh. Closing the door on Emil there down the straight. Ketika dalam situasi straight line sebentar tadi anda dapat lihat persaingan cukup menarik yang berada di kedudukan tempat yang kelima. Nampaknya ada berlaku pecahan taktikal yang dilakukan oleh pelumba, iaitu Faris Putra Muhammad Fadil, Amir Haziq Johan, Emil Izwan dan juga Muhammad Adib Arshad. Yang menariknya, ada 3 pelumba dari pasukan PETRONAS Bintang Yamaha 31 Racing yang dalam kelompok tempat ke top 5 teratas setakat ini. Yeah, American Danish is unable to keep up with his two teammates and the 31 Racing Team riders for now. You can see the 31 Racing Team just leaving the Estremo riders to go in front of them. They don't want them to start following their rhythm because it's just going to take away their advantage. So that's smart from the riders. I think there must be an indication down at the front straight. But for now, Faris Putra, very good job from Faris so far. He's the fastest. While they were busy dicing it out, blocking each other, he just thought, I'm going to continue with my lap. I'm going to keep on pushing. And there we go. He's currently fastest by half a second. And he might improve his time further. He's got a clear track in front of him. No one has been disturbing his lines. He's going to get some slipstream as well as he comes down the front straight. Let's see what Faris Putra does as he comes across. It could be well into the higher 122s, lower 123s. Comes across 123.4. He improves further. But Ahmad Ikram Danish, where has he come from? Behind there. Ahmad Ikram Danish has gone up into first position, and someone's bike has just come out smoke. One of the 31 Racing Team riders' bike has an issue. Salah seorang motosikal bagi pasukan 31 Racing mengalami masalah di sini. Dia cuba untuk mendapatkan kerana dilihat di belakangnya itu, tetapi ada masih lagi 3 pelumba dari pasukan 31 Racing dan mula kembali untuk beraksi. Tetapi kalau kita lihat dalam kedudukan terkini, yang menyaksikan bagi Ikram Danish masih lagi di tempat pertama setakat ini. Agak mengejutkan sebentar tadi bagi kedudukan yang berlaku. Namun begitu bagi perlumbaan ketika ini,
Posisi di tempat pertama Ahmad Ikram Danish dengan masa terbaik 1 minit 23.248 saat. Fastest lap yang dilakukan oleh beliau masih lagi kekal di tempat yang pertama untuk setakat ini. Anda perhatikan jentera nombor 37 ini, Ahmad Ikram, yang mana pada pusingan yang pada awal free practice tadi Ahmad Ikram tidaklah begitu berjaya untuk mencatatkan masa terbaik. Sebaliknya hanya mampu untuk berada di kedudukannya tidaklah dalam kedudukan 10 teratas yang dilakukan oleh Ahmad Ikram. Ahmad Ikram now looking really good. He's just come across a 1:22.386. He extends his advantage now to 0.6 seconds. He's the only rider who's just laying back. He's finding these lap times. But here now we have his teammate as well, teammate of Emil. That's Arshad. He's being left behind a little bit. So the two of the 31 racing teams, one of them's already disappeared. I think that was the one that was having issues with smoke coming out. So there's one left, but he's far away. Now this group has become very large. So it's going to be a decision time for these riders. Do they let the rest of this group pass them first? Or do they try to push forward? Oh, there we go. There's smoking coming off on that bike now. Kita dapat nampak asap putih yang melanda salah sebuah motosikal dari pasukan PETRONAS Yamaha 31 Racing sebentar tadi. Tetapi masih lagi berada di hadapan 33, iaitu Ryan Kardani, Muhammad Sanusi. Dia masih lagi berada di kedudukan kelompok 3 teratas setakat ini. Sementara itu Ikram Danish, ada kemalangan pula yang berlaku. Jentera 38. Danny Mikael, it's another crash for the Rexer Racing Team rider. This time, this is down at turn 7. How has he crashed out over there? That's a fast place to crash out on. Itu persoalan yang menjadi tanda tanya, bagaimanakah beliau boleh mengalami kemalangan. Namun begitu persaingan antara jentera 33 dan juga 37, Ahmad Ikram dan juga Ryan Kardani. Faris Putra masih kekal di tempat yang kedua ketika ini. Pada awal-awalnya kita lihat seketika. So he should be somewhere at the back there. Oh, he's just got on the gas and just somehow lost it all together. And that's a very odd place to crash on the gas there. I've seen crashes like that from super bikes and such because of the power, but that's interesting. But here's the smoking bike, Muhammad Al-Shakir Zafiri. The smoke, interestingly enough, is coming from his tail. It's not coming from the engine compartment, so that's very interesting. No idea how that's happened. Yes. Must be something electrical. Kita dapat lihat bukanlah berlakunya itu di exhaustnya. Ini jentera yang seterusnya. Aidano Akmal Mawazaki. Dia berada di kedudukan tempat ke-12. Juga nampaknya berkemungkinan tidak akan dapat untuk meneruskan perlumbaan. Nampak dia menolak motor tersebut sebentar tadi, tetapi tumpuan terus diberikan di kedudukan tempat yang pertama. Ikram Danish di tempat pertama setakat ini, Faris Putra tempat kedua, Ryan Kardani di tempat yang ketiga. Sebenarnya kalau kita lihat dari kedudukan tempat yang ke-10, Imam Fahmi Sinin nampaknya jatuh di tempat ke-11, tempatnya diambil alih oleh Azhar Hakim Muhammad Johan. Yeah, Luffy Shah as well, he's improved up into 12th down there. But it's been a very silent qualifying session so far ever since the first few incidences for the top 10. There's not much movement going on. Jadi kalau kita perhatikan untuk setakat ini, dalam sesi kelayakan bagi qualifying Wira KBS, penentuan di kedudukan grid di petak yang kedua. Jika ini kekal, Faris akan bermula petak kedua. Kerana setakat ini dia berada di kedudukan tempat yang kedua dengan masa terbaik 1 minit 23.073 saat. Sementara itu, Emil Iza Izwan yang berjaya memenangi perlumbaan di Jasin Negeri Sembilan hanya mampu untuk berada setakat ini, iaitu di kedudukan tempat yang ke-6. Dia muncul juara ketika di Litar Jasin. Nampaknya pastinya ini akan mengubah sedikit kedudukan, tapi masa masih lagi panjang dengan berbaki lebih kurang 3 minit saja lagi untuk tamat bagi sesi kelayakan bagi Wira KBS ini. Yeah, just 3 minutes left in this session. Nothing really to shout about yet. Yeah. No one has changed the positions in the top 10. They're just battling non-stop, and I think that's not helping the positions at all. And yeah, they've just come across now once again
It's still nowhere near the times that we expect them to be. Dan kalau kita perhatikan bagi Ikram Danish Ahmad, persaingan dia masih lagi berada di kedudukan tempat yang pertama setakat ini. Manakala Faris Putra cuba untuk mengejarnya dengan best time setakat ini 1 minit 23.073 saat itu masih yang dilakukan oleh Faris Putra untuk terus kekal di kedudukan tempat yang kedua. Now just 2.5 minutes left, and the 31 Racing Team riders are spread out quite a bit. Amrin Haziq Johan in 5th, Muhammad Al Shakir in 4th, Ryan Kardani in 3rd. And we have Muhammad Sharul Izwan is down in 8th. So for now, Faris Putra, Ikram Danish, they've managed to break that rhythm of 31 Racing Team. So has Emil Idzihar as well, and Adib Ashad. But for now, for the past more or less 4 minutes, there hasn't been many changes. But we will come down now to the final 10, and it should have a couple of laps left in this session. So still opportunities around to try and improve the situation for the riders. Dan sebenarnya kalau kedudukan ini kekal, menarik untuk yang berada di kedudukan tempat pertama setakat ini, Ahmad Ikram Danish Ahmad. Dan jika diimbas kembali prestasi beliau ketika di pusingan yang ketiga, dia hanya mampu untuk bermula di petak yang ke-8, tetapi di petak ke-8, namun begitu seorang lagi pelumba, iaitu kita boleh katakan seperti Ryan Kardani pada perlumbaan yang sebelum ini bermula di petak yang ke-6. Tapi kalau kita lihat di sini, dia akan berada di petak yang ketiga. Jika kedudukan ini kekal, kerana berbaki lebih kurang dalam 1 minit saja lagi untuk ditamatkan bagi saingan qualifying Wira KBS ini. So for now, just under a minute left in this session, and still nothing has changed. So they will have one final lap. We have a lot of good names in this group: Faris Putra, Ryan Kardani, Faris Shikmal, and Iman Fahmi. But for now, they just need to find a way to help each other rather than disturbing each other's lap times. Ooh, someone's trying to sneak up on the inside. I think that's Amran Haziq, and he does make that move stick. So Amran Haziq is on a charge now. He's trying to make that break. He's trying to get past Faris Ikmal now. Not an easy rider to get past. Oh, look at his aggression. Wheel to wheel that was down the straight. Now again, oh, there are some changes. Arzan Hakim, he goes up into 7th. Luffy Shah up into 12th. Amran Haziq Johan, he's up into 3rd. Pushes his teammate Ryan Kardani down into 4th. Di tempat yang ke-10 milik Irfan Danish. Manakala dalam senarai top 10 pula menyaksikan di top 4. Ryan Kardani jatuh di tempat yang ke-4. Amirah Haziq naik di tempat yang ke-3. Dan juga Faris Putra berada di kedudukan tempat kedua. Ahmad Ikram Danish Ahmad di kedudukan tempat yang pertama setakat ini. Dan ini merupakan last lap untuk aksi bagi qualifying Wira KBS setakat ini. Pada perlumbaan di pusingan yang ketiga, Muhammad Adib Ashrad, dia menggunakan jantan nombor 27 bermula di petak yang pertama, tapi kali ini dia berada di kedudukan tempat yang ke-8. Pastinya ini akan berubahkan lagi situasi. Setiap lintas memangnya berbeza keadaannya dan juga corak perlumbaan. Begitu juga di lintas Sepang ini. Dengan setakat ini masih lagi Faris Putra di tempat yang kedua setakat ini, manakala bagi Ryan Kardani di kedudukan tempat yang ketiga, di tempat yang keempat. Now here they come down the front straight. Will anyone be able to shake up the positions one more time? Will 31 Racing Team claim their top 3 positions? For now they come across, and by the looks of it, no one improves their timing. Everything remains as it was for the past few laps, besides the change of Amir and Haziq. Adib Arshad, however, he makes it up into 7th. He goes up 1 place. Jadi untuk setakat ini bagi pendahulu perlumbaan untuk Wira KBS, Amirah Haziq Johan berada di kedudukan tempat yang ketiga. Sementara itu pemenang di pusingan ketiga, Emil Izwan pula. Emil bermula di petak yang ke-6 setelah berada di kedudukan tempat yang ke-6 untuk sesi kali ini. Inilah dia bagi keputusan penuh Wira KBS qualifying Ahmad Ikram Danish Ahmad Ghazali di tempat pertama. Masa terbaik 1 minit 22.386 saat.
Ini kesusahannya kedudukan tempat pertama hingga di kedudukan tempat yang ke-8. Yang menyaksikan dalam peringkat qualifying ini juga adalah kedudukan petak utama yang bakal mereka beraksi pada perlumbaan sebenar yang bakal berlangsung esok bagi Wira KPS, iaitu pada pukul 2.58 petang. Jadi dengan berakhirnya untuk qualifying Wira KPS ini, esok anda akan kembali semula untuk menyaksikan semua pelumba-pelumba Wira KPS untuk turun beraksi bermula dengan sesi warming up yang akan bermula pada pukul 10.40 pagi dan juga perlumbaan sebenarnya pada pukul 2.58 petang. Jadi kedudukan ini sebenarnya adalah penentuan grid bagi 23 pelumba Wira KPS yang bakal beraksi pada esok. Baik, selepas ini kita akan menyaksikan satu lagi qualifying untuk kategori Young Credit Service Yamaha 135 LC Technique Challenge. Cuaca yang begitu baik setakat ini dengan waktu sekarang sudah pukul 4.18 petang. Dan sebenarnya keadaan ini kita akan menyaksikan selepas ini pula untuk aksi seterusnya. Bagi Honda Dash 125 Challenge, Ikram Danish antara pelumba tumpuan kita untuk Wira KPS ini kerana beliau berada di kedudukan tempat pertama dalam aksi bagi qualifying Wira KPS. Ahmad Ikram Danish yang menengah jentera nombor 37 dalam senarai pelumba ketika ini bagi Ahmad Ikram Danish yang kita sedia maklum antara pelumba berada di kedudukan tempat yang kelima. Dia beraksi bersama dengan pasukan Yamaha Extremo 27 Racing yang mana pada pusingan yang ketiga dia gagal untuk menaiki podium. Baiklah, kita akan berehat seketika dahulu dan nanti anda akan kembali semula untuk bersama dengan Daniel bersama dengan Ahmad Ikram Danish nanti. Sekarang kita dekat Park Fermé lepas Wira KPS punya qualifying session dengan Ahmad Ikram Danish. So Ikram, qualifying yang nampak macam battle yang sengit juga. Nampak Titi Racing pun tak dapat rhythm diorang, and Estremo pun tak dapat rhythm dari awal. Tapi in the end, Ikram berjaya dapat pole position. Boleh ceritakan sikit pasal qualifying tadi? Yang pertama sekali saya nak ucapkan terima kasih pada tim saya yang sentiasa bantu saya berikan kerjasama yang baik pada hari ini.
Dan terima kasih pada abang abang saya yang sentiasa support dan mendoakan saya. Pada qualifying tadi saya cuba push awal-awal keluar dan saya cuba ikut kelompok di hadapan dan saya cuba habis limit untuk hari ini dan alhamdulillah saya dapat tempat pertama pada qualifying hari ini. Terima kasih Ikram, good luck untuk esok and thank you. Baik, kita kembali lagi untuk menyaksikan satu lagi qualifying bagi perlombaan yang melibatkan Young Credit Service Yamaha 135LC Technic Challenge. 15 minit waktu yang diberikan oleh 24 pelomba, yang mana ini juga adalah perlombaan peringkat qualifying yang terakhir untuk hari ini bagi kategori Young Credit, kerana esok akan bermula untuk kategori Young Credit Service Yamaha 135LC Technic Challenge adalah bagi sesi warming up yang akan bermula pada pukul 9.40 pagi esok, dan setelah lepas itu akan bermulanya perlombaan bagi Young Credit ini pada pukul 12.40 tengah hari, yang mana 24 pelomba ini akan bermula atau bersaing dalam 6 laps di Litar Sepang esok. Masih lagi terlalu awal untuk kita melihat
untuk setakat ini bagi mana-mana pelumba, kerana masing-masing hanya yang boleh kita katakan ada 3 pelumba ataupun 4 pelumba sahaja yang terus berada di top 4 seperti Syafiq Haikal, Haziq Shah Muhammad, Azim Badro dan juga Tan Jing Hao yang masing-masing berkedudukan tempat pertama, kedua, ketiga dan juga di tempat yang keempat. Hanya pelumba Zamir Ashraf yang menunggang jentera nombor 1 yang masih lagi belum mencatat masa untuk setakat ini. For now, just under 12 minutes left in this session. You can see the sun has started to slowly fall down into the evening session, so the sun is not really blaring hot. The temperatures outside are actually quite pleasant. It's not really too humid, so the riders should enjoy this qualifying session. Coming up on screen here, this is Adam Mukris Sharom. Adam Mukris is one of the star riders in this category. Star, I mean a future star to be. He's been very consistent, very strong. He's looking comfortable on this 135 LC machine. Of course, it is a stock bike for a one-make race. Everything is all very similar. And I follow Adam Mukris, number 11, as he makes his way onto the front straight. Right behind him is Mohamed Yus Daniel, another strong rider in this category. Come across the line now, and it's a 135.2 from Adam Mukris, a 135.0 from Mohamed Hazim Badro Hisham. Mohamed Yus Daniel, a 135.0. It's a 134 already, a 134.2 from Akil Danish. Sewaktu di sesi latihan bebas hari ini bagi Young Credit Service Yamaha 135 LC Technical Challenge, Muhammad Farid Muhammad Faizal mencetak masa terpantas dari pasukan PJ Wong Motors dengan masa terbaik yang dilakukannya iaitu 1 minit 36.604 saat. Manakala ada Mukris di tempat kedua dari pasukan Sun Huat Seng Brothers dengan masa 1 minit 37.307 saat. Itu ketika pada sesi latihan bebas yang tak pun berlangsung untuk kategori ini. Tetapi untuk setakat ini, Akil Danish yang berada di kedudukan tempat yang pertama dengan masa terbaik 1 minit 34.258 saat. Yeah, Akil Danish currently the fastest out on track. He's looking the most comfortable already early on in the first flying lap. So for now, Hazim Badro Hisham is the closest to him, but it's still 0.8 seconds. So Akil Danish nearly has a second ahead of everyone else. So let's see whether he can extend that gap in the coming lap or whether it's going to be more of the same or similar. Ini pula jentera nombor 12 yang anda saksikan iaitu Akil Danish yang berada di kedudukan tempat yang pertama. Akil Danish sebenarnya pelumba dari pasukan HK Motor yang 3 perlumbaan di pusingan pertama, pusingan kedua dan juga pusingan ketiga. Dia mencatat hat-trick di kedudukan tempat yang kedua. Selain pelumba Adam Mukris yang menjadi tumpuan, Akil Danish juga antara tumpuan kita sambil Ahmad Syakir Abdullah yang menunggang jentera nombor 24. Nampaknya setakat ini Ahmad Syakir berada di kedudukan tempat yang ke-18. For now, it looks like Akil Danish's time doesn't look too menacing anymore because Farid Faizal has just improved his time to 1:32.549. But between the pair of them and down to Sunny Irfan is 1.8 seconds, and to everyone else is 2 seconds and above. So right now, there's only 2 riders who are really feeling the rhythm of this round. The rest have a lot more work to do, a lot more work to be done to make sure that they can keep up with these 2. Kerana setakat ini kita boleh katakan ada 6 pelumba yang mencetak masa bawah 1 minit 32 saat, iaitu Sani Irfan, Muhammad Syarifman, Yusdian dan juga Dini Uzma, ada Mukris yang masing-masing mencetak masa 1 minit 34. Sementara itu bagi Akil Danish dan juga Farid Muhammad Faizal mencetak masa 1 minit 32 saat. Lebih pantas kita dapat saksikan 2 pelumba ini terus saja mendominasi. Tidak banyak perubahan untuk setakat ini setelah 8 minit mereka berbaki 8 minit lagi untuk tamat bagi sesi qualifying untuk kategori Young Credit Service Yamaha 125 Technical Challenge.
Now, Farik, he does not improve his time. It's a 1:32.678, but Akil Danish does similar, but not any faster. Nurdini Usma, who's been strong. She's been so strong this season. It's the first time that we start seeing her push up in the higher positions. She's up into third. So this is great improvements from Nurdini. It's great to see this. She is up into the top 3, and she's looking very confident. She's got a gap of 0.8 seconds between her and Fikri Tri Anza in 4th. Prestasi yang cukup baik yang ditunjukkan oleh Nurdini Uzma, yang mana kita sudah maklum Nurdini ini juga dia berada di kedudukan tempat yang ke-10 dalam senarai perlumba. Dia beraksi bersama dengan pasukan XYH Racing Project. Pada pusingan ketiga dia gagal untuk menamatkan perlumbaan, tetapi untuk kali ini nampaknya dia berjaya untuk menempatkan dirinya dalam kelompok 3 teratas. Satu permulaan yang cukup baik untuk Nurdini. Sementara itu bagi yang lain, kita boleh katakan ada Mukris, nampaknya semakin lama semakin menghampiri top 4 ke atas. Ya, yang berada di tempat yang ke-5 dengan masa terbaik beliau 1 minit 34.362 saat. For now we're following Sunny Irfan and Akil Danish Zarmahadi 6th and 2nd respectively. Hazim Badrisham has just gone up into 7th. Tanjing Hao improves up into 17th. Now let's see what they do as they come across the line. Farik does an improvement, has an improvement, 132.197. Adam Mukris Sharum, 132.729. He was 2nd, now he moves down into 3rd. Azik Shami Jeffrey, 132.705. Jani, everyone else has just dropped the position further. Nurdini down into 7th now. Akil Danish is in 5th. Shahidman Rosli in 4th. Jadi setakat ini kita boleh katakan ada 4 pelumba yang mencatat masa di bawah 1 minit 32 saat. Pertambahannya semakin lama semakin rancak. Kita dapat saksikan kerana setakat ini persaingan yang cukup menarik dalam situasi qualifying ini. Mereka cuba untuk mengejar masa terpantas masing-masing. Ada 24 pelumba yang setakat ini berada di tracks. Paling pantas Farid Afiq Muhammad Faizal 1 minit 30.197 saat. Masih lagi kita menantikan apakah yang mampu dilakukan oleh Akil Danish, kerana beliau juga antara pelumba yang sebenarnya berada dalam prestasi terbaik 3 kali, 3 pusingan semua ini berada di kedudukan tempat yang kedua. Dan sebenarnya bagi Akil Danish, dia bersaing bersama dengan pelumba Adam Mukris Shahrum dalam perebutan pendahulu pelumba. Setakat ini dia berada di kedudukan tempat yang ke-5, manakala Adam Mukris pula berada di kedudukan tempat yang ke-3. For now, the positions stay mostly the same. They'll come across the line now. We might have some differences. We might have some changes, but so far in the top 10, looks like nothing changes. Hazrik Shah, he goes up into 18th. And now as they come across the line, top 10, no adjustments, no movements at all. Everyone stays the same. Mashakar Abdullah, he goes up to 12th, however, so he improves slightly. But here in the top 10, everything remains the same as it was. The gap has come closer to each other. Between the top 5 is just 0.6 seconds now. Still nothing to show for the ones up in front. Kalau kita perhatikan dalam kedudukan ketika ini, Mau Farid di tempat yang pertama, Aziz Syahmi Jeffrey di tempat yang kedua. Masing-masing berlumba dalam kedudukan di tempat yang kedua dan juga di tempat yang pertama. Pada perlumbaan di pusingan yang ketiga, Haziq Syamil Jeffrey bermula di petak yang ke-13. Dan kali ini nampaknya tuah menjadi milik beliau kerana masih lagi mampu untuk berada di kedudukan teratas setakat ini di top 2. Manakala bagi Muhammad Farid Muhammad Faizal yang masih lagi terus berada di kedudukan tempat yang pertama. Pendahulu ketika ini yang beraksi masih lagi berada di kedudukannya, iaitu Adam Mukris Shahrum di tempat yang ketiga. Belum lagi berubah sebarang kedudukan untuk setakat ini dari tempat pertama hinggalah di kedudukan tempat yang ke-10. Fernand Muhammad Yus Daniel, he goes up into 4th. Akil Danish goes up into 5th. So improvements between those two. Now they come around, it's 3 minutes left as they come around turn 2. On your screen there is Adam Mukris Shahrum, number 11. The group is starting to split up a bit. Not everyone's in the same
fast group that we saw just now. Here's Daniel, he's there as well. At the front here is Farid Muhammad Faisal, the current fastest rider in this qualifying session. And down at the back there you can see Nordini as well, number 16, just making her way. There's the number 1 of Mohammad Samir Ashraf. Hazik Shami Jeffrey running in second currently there. Comes around turn 3. He's taking a decent lap so far. But you can see the cloud cover has arrived. The sun isn't scorching out here at the Sepang International Circuit anymore. Temperatures have dropped quite steadily. So the interesting thing is, with this kind of temperatures, you'd usually expect the lap times to drop. The conditions are more favoring towards the faster lap times now. But it seems that that will not be the case this time. It looks like everyone's sort of hit a plateau where this was really the best that they could do, and they can just do similar, but they can't improve further. Sebenarnya dalam situasi ini di peringkat kelayakan ini, mereka perlu juga melakukan masa terbaik, kedudukan terbaik, walaupun ianya hanya peringkat kelayakan sahaja untuk penentuan grid. Tetapi jika mereka berjaya untuk melakukan lebih pantas lagi, akan dapat memberikan gambaran pada perlumbaan sebenar. Yang mana perlumbaan sebenar untuk kategori ini akan berlangsung pada esok, iaitu pada pukul 12.40 tengah hari, di mana kesemua pelumba, 24 pelumba ini akan mengharungi 6 laps pada perlawanan akhir atau perlumbaan akhir esok. Now just a minute and a half left in the session again. No changes in positions, everything remains the same. Gaps between 0.4 and 0.918. So Akil Danish does improve his time actually. He did improve at 31.787, so that's the new fastest time. But besides him, no one else has really shown anything. It's been a very similar ride from everyone. No one's trying anything too excessive. So I do believe they might have one more lap left when they come across the line. I think they might just make it across before the checker flag comes out. So we'll have one more chance then to show what they're made of. For now, fastest rider on track, Akil Deniz Zirman Hadi. Second fastest, Farid Muhammad Faisal. Third, Hazik Shami Jeffrey. Dengan berbaki lebih kurang dalam menghampiri 20 saat saja lagi untuk tamat. Bagi qualifying bagi Young Credit Service Yamaha 135LC Technical Challenge ini, kita akan melihat pelumba manakah yang akan berada di kedudukan tempat pertama hingga di kedudukan tempat yang ke-10. Setakat ini di tempat ke-11, Syakir Abdullah dengan masa terbaik 1 minit 34.028 saat. Dia perlu lebih pantas lagi kerana di tempat ke-10 adalah milik Haris Afendi, 1 minit 33.789 saat. Itu checker flag. Lampu mula dikibarkan untuk waktu ini. Mereka telah menghampiri di selekoh yang terakhir untuk menuju ke garisan penamat. And for now, it's just this final lap for this group of riders here. We got Sharizman Rosli in this group. Nordini, she should be somewhere up in this group as well. Look out for number 16. And then this we have Farid Muhammad Faisal as well. Haris Effendi is as well leading in this front of this group. For now, it's just the final push. Nothing has really changed. Akil Denish has made a new faster lap though. 1 minute 30.864. So he's currently just improving his lap time steadily. And it's a 1.2 second gap from him to Farid Muhammad Faisal. So he's just all the time improving his lap time. It's a really good feat from him. They come now into the final turn. Let's see, will there be any changes when they come across the line? No one's really in a good position for slipstream. So Nordini has just gone up into second. So that's a great improvement there for Nordini. What a top job that is from her. The improvements she's done for the past few seasons. But for now, let's see whether that sticks. They come across the line and there's no improvements. So Nordini will have her first front row start. Nordini Uzma Abdullah, 1 minit 31.353 saat. Masa yang dicatatkan oleh beliau oleh Nordini, kerana Nordini Uzma Abdullah ini dia merupakan pelumba yang berasal dari Melaka, berasal bersama dengan pasukan XYH Racing Project. Agak menarik untuk bagi Nordini Uzma Abdullah
kerana di pusingan ketiga beliau gagal untuk menamatkan perlumbaan dan berada di kedudukan tempat ke-10 dalam senarai pelumba. Tetapi akhirnya di Zarman Handi di tempat yang pertama dengan 1 minit 30.864 saat. Jadi Aki Dennis yang merupakan pelumba berada di kedudukan tempat yang kedua di pusingan pertama, kedua dan juga ke tempat ketiga. Cukup menarik, akan bermula di petak pertama untuk pusingan yang keempat ini. Adakah beliau akan menambahkan perlumbaan esok di tempat pertama? Itu yang kita akan saksikan esok, di mana perlumbaan ini akan bermula pada pukul 12.40 tengah hari esok. Baik, ini pula antara kedudukan di tempat ke-16 hingga di tempat yang ke-22. Sementara itu di kedudukan tempat ke-23 hingga di tempat yang ke-24. Dua pelumba dari Kelantan dan juga Johor. Sekaligus ini antara ceritanya bagi Sesi Kelayakan yang kredit servis Yamaha 135 LC Technic Challenge. So that concludes the qualifying session for the Aeon Credit Service Yamaha 125LC Technique Challenge. We'll be right back after a short break with the Honda Dash 125 Challenge qualifying session. Don't go anywhere. We'll see you in a short few minutes. Yang telah mencuba PETRONAS Premax 95 dengan ProDrive. Mari kita dengar apa kata mereka. Bila tekan sikit, dia akan pergi jauh. Kereta memang berdesup je. Dia ringan, dijimat. Saya setuju. PETRONAS Premax 95 Dengan ProDrive adalah yang terbaik. Yes, memangnya lancar, responsif dan efisien. Ianya petrol pilihan kami. Kini dengan piawaian Euro 4M. Ramai
Welcome back to the penultimate action of the day, the Honda Dash 125 qualifying session. A 15-minute qualifying session is a short one, but it's just enough to give us some exciting action up ahead. Now earlier on we saw in mixed conditions Akif Abdullah as well, strong as always, and he's really a name to look out for in this category. But we have a few exciting riders in this category, which I'm sure will progress further and further as the season goes on. These one-make championships, they will keep on getting faster and faster, and we will see them progress as riders into the future champions of tomorrow. We've seen it in the likes of Aris Tsunami, we've seen it in the likes of Adi Puchaskarno, we've seen it in the likes of Daniel Johan. So let's see what this can bring this time round. Ini juga merupakan salah satu perlumbaan yang cukup menarik kerana ianya melibatkan pelumba-pelumba muda dan juga kesemua pelumba muda yang beraksi turun hari ini ada 18 pelumba. 18 pelumba ini menggunakan jentera yang sama semuanya dari segi kekuatan, tetapi dalam kategori ini kita akan dapat melihat pelumba mana yang lebih mempunyai gaya tunggangan yang cukup baik untuk berada di kedudukan tempat pertama. Dan ini juga merupakan aksi qualifying untuk Honda Dash 125 Challenge. Seperti biasa, perlumbaan sebenar bagi Honda Dash akan bermula esok pada pukul 2.28 minit petang. Dan ini juga merupakan qualifying yang penentuan untuk grid bagi kesemua pelumba yang akan beraksi pada perlumbaan sebenar esok. Just over 11 minutes left in the session. So far the fastest lap time coming in from the likes of Amir Ashraf, Muhammad Azman, 134.166. Akif Abdullah close second by 0.116 seconds, 134.282. Now if you look at the weather is looking very fair. We thought the rain might come back, but it's been glorious weather all throughout the afternoon. It's actually really pleasant outside right now. It's not too hot, it's just nice. The riders should have great joy riding in these conditions. Sebenarnya pada free practice pada awal tadi menyaksikan Amir Ashraf Muhammad Azman yang dengan jentera nombor 5 telah pun berjaya menduduki tempat pertama dengan masa best time-nya 1 minit 35.230 saat. Dan dengan berbaki lebih kurang 10 minit lagi, beliau masih lagi berada di kedudukan tempat pertama dengan 1 minit 34.166 saat. Dia dengan Akif Abdullah yang menduduki tempat kedua bersama dengan Zulfahrin Zulhisham. Masing-masing antara 3 pelumba ini yang mencetak masa di bawah 1 minit 34 saat. Yeah, Akif Abdullah has just gone even faster now, 132.509. So great lap time early on from Akif on his third lap out. Nakib Rifki, he improves up into fourth now, 134.508. Tuan-puan, sekarang ini kita dapat saksikan jentera nombor 20 Akif Abdullah ketika di perlumbaan sebenar, iaitu di Jasmine Melaka. Dia menambahkan perlumbaan di tempat yang kedua dengan masa 9 minit 54.274 saat. Perbezaan cukup ketara bersama dengan Danish Hakimi pada perlumbaan itu, yang mana kedua-dua pelumba ini hanya dibezakan 0.022 saat sahaja. That's a good look at Muhammad Nakib Rifki there. He makes his way around. He's an improving rider. Every round we've seen him, he's done just a little bit better. Now he's up into fourth. So he's been in the top 5 now. He's going to get a taste of it. He knows that he's not far off from the podium scoring position. So he can start trying to push on forward, trying to get into his better positions. Sebenarnya benar apa yang dikatakan bahawa Nakib Rifki dalam posisi kedudukan terbaik setakat ini. Pastinya dia ingin melakukan sesuatu setelah ketika di perlumbaan di pusingan ketiga dia gagal untuk menamatkan perlumbaan bersama dengan Anas Syafi dan juga Faris Daniel Mahadi dan juga Asro Daniel. 4 pelumba ini juga gagal untuk menamatkan perlumbaan pada aksi di pusingan ketiga. Dan sekarang ini dia berada di kedudukan tempat yang kelima. Satu kedudukan cukup baik untuk Rakib
Akib Rifki Zuhaimi untuk meletakkan sedikit kedudukan beliau di kedudukan untuk grid nanti. For now, just about 8 minutes left in this qualifying session. And it's still Akif Abdullah who leads in front of Amir Ashraf. Behind them is Zulfarin Zulhisham, Aiman Muhammad Hafiz in fourth, Nakif Rifki Zulhilmi in fifth. Lain-lain perlumbaan tanpa pelumba iaitu Muhammad Zulfarin Zulhisham ketika ini di tempat yang ke-12. Sementara itu jentera nombor 18 yang mengalami masalah Raja Nazrin Raja Azzuar. Dia hanya mampu untuk mencetak masa 2 minit 40.050 saat, hanya dapat melalui satu lap saja. Jelas jenteranya ketika ini menghadapi masalah. Anda dapat saksikan yang mana dia memberikan penerangan. Ada pertukaran motor yang dilakukan di situ dan dia akan kembali semula beraksi. Yeah, I was just going to say, because Rajan Nasrin, he's a strong rider, so something must have happened to his bike early on, because we know that he should be up in the top 5. So for him to be down in 18th, it was a question mark. So it's good to see that he's going to get another bike now. He's going to get into a possibility of improving his timing properly. So he comes out now for the remaining 6.5 minutes. For now, here's Muhammad Nazrul Hafiz. He comes across now from 11th. He remains in 11th. Then Shakimi Mahadi as well remains in that position. But at the top, Ayman Hafiz goes up 3rd. Akil Anwar goes 6th. Sharul Izan goes 8th. Bagi pelumba iaitu yang menunjukkan jentera nombor 9. Tak lain tak bukan Danish Hakimi Mahadi. Nampaknya setakat ini dia berada di kedudukan tempat yang ke-15. Danish Hakimi Mahadi, pelumba yang berasal dari Kedah ini, yang berjaya untuk menaiki podium sebanyak 2 kali di perlumbaan di pusingan pertama dan juga di pusingan yang ketiga. Dan pastinya kali ini dengan kedudukan ini pastinya akan memberikan sedikit kekurangan yang bakal mereka yang dia akan lalui nanti pada perlumbaan sebenar. Pastinya dia mahu untuk berada sekurang-kurangnya di kelompok top 10 untuk pemenang grid dalam kategori Honda Dash 125 Challenge ini. Tapi sekarang ini di kedudukan tempat yang ke-16 untuk di tempat ke-15 yang dioperohi oleh Muhammad Danish Hakimi. Namun masa masih lagi panjang dengan berbaki lebih kurang 5 minit saja lagi untuk tamat bagi qualifying Honda Dash 125 Challenge. Yeah, it's Raja Nasrin there trying to get into the group. But right at the top there, Amir Ashraf now goes fastest, pushes Akif Abdullah down into second. 1:32.378 is now the fastest lap set by Amir Ashraf. Dicing it out now. There you can see Rajan Nasrin going aggressive down the straight. He's trying to get into the best position possible. He comes across now. He begins his flying lap. He's going to be jousting there for the slipstream. So they make their way down into turn 2. Rajan Nasrin aggressive there on the inside, trying to make a break, trying to make the clean lap possible. Right there at the bottom is Muhammad Nakib Rifki Zohilmi, who's riding quite in a lonely ride. He's not with any group, he's riding alone. Muhammad Izwan Hakimi is up into 7, so it's a decent job from him. For now, it looks like Rajan Nasrin just keeps getting swamped up by the slipstream effect. So he'll be pushing on now, trying to find... He has to find a fast lap soon. He can't keep waiting for a faster group. He has to try and set at least something to get him into a better position. Berbaki 4 minit saja lagi untuk tamat bagi Honda Dash 125 Challenge ini. Masing-masing masih lagi terus untuk mencuba kerana masa terbaik setakat ini yang dicatatkan adalah 1 minit 32.845 saat. Masa terpantas yang dilakukan adalah Amir Ashraf 1 minit 32.872 saat. Muncul satu-satunya pelumba yang berjaya melakukan masa di bawah 1 minit 32 ini. Yang pastinya dia bersaing hebat bersama dengan Akif Abdullah, kekal setakat ini nampaknya di kedudukan tempat yang kedua dengan masa terbaik 1 minit 33.4045 saat. It looks like an issue there for Sharul Izan. Yeah. She's gone off there down that straight.
So for now, Rajan Nazreen, he has improved his time finally. He's gone up into 16th, but he did slow down a few times on that lap, so we can expect him to improve a bit further soon. Asrul Daniel, he goes up into 9th. Danish Hakimi goes up into 14th. But up at the top, no changes yet. Everything is the same as it was for the past few laps. Masa dengan berbaki lagi 2 minit saja lagi. 2 minit setengah. Sebenarnya inilah perlu digunakan sebaik mungkin. Jentera nombor 18 yang anda saksikan adalah Raja Nazrin Raja Azwar. Dia telah perlu menggunakan satu lagi jentera kerana jentera awalnya mengalami masalah. Tetapi untuk setakat ini masih lagi meletakkan beliau untuk berada di kedudukan tempat yang ke-16 setakat ini. Dengan catatan masa 1 minit 37.338 saat. Dia perlu lebih pantas lagi. Kerana pada perlumbaan yang berlangsung di Litar Jasin, dia berjaya mendapatkan perlumbaan di kedudukan tempat yang ketiga. Now 2 minutes remain. The front group have come across and nothing has changed in the top 4. Now let's see if anyone makes moves here in this second group. Rajan Nazreen there at the back of this group of 4. He will get decent slipstream coming out. Let's see whether he improves his position further. Comes across now, great slipstream he comes across. And Rajan Nazreen goes up into 8th, so he's found his way into the top 10 at 135.461. Sorry, 135.551. Ini di antara 3 pelumba yang menjadi tumpuan kita setakat ini. Muhammad Akib Abdullah dengan best lap 1 minit 32.509 saat. Sambil itu dapat anda saksikan sebentar tadi, agak jauh selekoh yang ambil sehingga terbapas seketika. Namun ianya pelumba itu dapat kembali semula beraksi. Tidaklah begitu berbahaya, tidak mengganggu pelumba-pelumba yang lain. Dan sebaliknya masih lagi berkedudukan di tempat ketiga Zulfahrim Zulhisham 1 minit 33.155 saat. Now they come around and it's Akif Abdullah there. Ooh, getting really dicey with Amir Ashraf nearly wheel to wheel there. Zulfahrim Zulhisham as well. He's in this trio. So at the front 3, the top 3 in this timing for the qualifying, they're all riding as a trio. Although they're having a bit of fun, but they're getting a bit close every now and then. Timings haven't changed nor improved yet. So just 35 seconds left in this session, and this will be the final lap done before the Honda Dash 1-5 Challenge qualifying session, before they come out again tomorrow for the warm-ups before the race. Menarik kita dapat lihat saksikan sebentar tadi 3 pelumba di kelompok 3 teratas, Zulfarhin, Akif Abdullah dan juga Amir Ashraf. Masing-masing terus kekal untuk berada di atas, meninggalkan jauh pelumba di tempat yang keempat, Aiman Muhammad Hafiz dan juga Nakik Rifki di tempat yang kelima, manakala Akif Anwar berada di kedudukan tempat yang keenam yang dengan jentera nombor 6. Nazrul Hafiz Muhammad Nazir naik seketika, menyaksikan Izwan Hakimi Abdullah berada di kedudukan tempat yang ke-8. Masanya akan tamat pada bila-bila masa saja. Yeah, it's the final lap that they're completing, so it's just the last few corners for this trio over here who have been outstanding in this category, and they're gapping everyone else. This will be the final time that they come to the front straight, and they will collect the checker flag. So let's see what happens. They come across Akif Abdullah taking a good look on the right side, and they come across the line at any moment now. Let's see if there's any improvements. It doesn't look like there will be. Everything remains the same as it was. First, second, third, Amir Ashraf, Akif Abdullah, Zulfarhin Zulhisham, Aiman Muhammad Hafiz forming up right behind them. And now just for the second group, can Rajan Nazreen find himself into a better position? You were looking at Anas Safi right behind him. Now that's the likes of Shazrili Patli, who we saw earlier on, but it's just slowly ghosted away in this session. Now here come Akil Anwar Abdul Rahman, Rajan Nazreen. So those all stay the same. Muhammad Nazrul Hafiz, Izwan, and Rajan Nazreen, and Danish Hakimi, 7th, 8th, 9th, 10th. Baik, nampaknya telah pun selesai untuk aksi bagi qualifying Honda Dash 1-5 Challenge. Tidak berubah kedudukan di
tempat pertama, kedua dan juga tempat ketiga. Bermakna petak pertama milik Ashraf, jentera nombor 5 Akib Abdullah petak kedua dengan jentera nombor 20 dan juga Zulfahrin Zulhisham di petak yang ketiga dengan jentera nombor 12. Tetapi bagi pendahulu perlumbaan iaitu Danish Hakimi Mahadi, nampaknya dia akan bermula di petak yang ke-10. Inilah antara keputusannya secara keseluruhan perlumbaan bagi qualifying Honda Dash 125 Challenge yang telah pun selesai sebentar tadi. Di petak yang pertama ataupun paling pantas 1 minit 32.378 sama Muhammad Amir Ashraf Muhammad Azman, yang mana merupakan antara pelumba yang berada di kedudukan tempat kedua keseluruhan bagi kategori ini. Sementara ini pula antara kedudukan di tempat ke-9 hinggalah di kedudukan tempat yang ke-15. Muhammad Danish Hakimi akan bermula di petak ke-10 dan juga ini antara 3 lagi pelumba yang berada di petak ke-16, 17 dan juga 18. 18 pelumba yang akan berentak esok untuk bagi kategori Honda Dash 125 Challenge yang akan bermula pada perlumbaan sebenar esok pada pukul 2.28 minit petang.
Dia terus berikan tumpuan yang terakhir untuk waktu ini bagi perlumbaan kelayakan qualifying Yamaha PETRONAS Super Series. 15 minit masa yang diberikan. 3 berbaki, lebih kurang dalam 13 minit setengah saja lagi untuk 24 pelumba ini bagi mencari kedudukan terbaik sebelum mereka mengharungi perlumbaan sebenarnya yang bakal berlangsung esok, iaitu pada pukul 2.03 minit petang, yang mana dalam peluang sebenar mereka akan mengharungi 6 laps. Tetapi untuk kali ini bagi qualifying, bila di mana 24 pelumba ini akan beraksi bagi penentuan grid pada hari ini. Dan pasti kita akan terus memberikan tumpuan di kedudukan tempat di tempat yang pertama hinggalah di tempat yang ke-10 dan top 10 tentang grid pada hari ini. So we have 24 riders strong grid. Everyone just out here having fun. All these young talents for tomorrow. This is a Yamaha PETRONAS Super Series Championship. Look at the front straight. We have a bunch of riders coming through. Still have yet to see fast lap times going out. Of course, it's the first flying lap that they're going to set. With these bikes, there's not much time because these bikes do not have the power. They do not have the speed of the other categories. So their only key goal is to make sure that they can roll through the corners fast, really hold on to the gas, really just push it to the limits all the time to create that advantage. Hence why the feeling of the bike is very important. They need to understand this bike as soon as they can. Sebenarnya kalau kita perhatikan dalam kategori Yamaha PETRONAS Super Series ini, genrenya semua sama sahaja. Tapi di sini kita akan dapat lihat bagaimana skill pelumba itu sendiri untuk berada di kelompok terbaik, di tempat teratas ataupun berada di tempat pertama. Skill setiap pelumba ini memainkan peranan penting, sama ada dalam sudut ketika mengambil selekoh ataupun dalam straight line. Itu yang perlu diperhatikan ataupun digunakan sebaik mungkin. Setakat ini kita boleh perhatikan juga tumpang kepada pelumba iaitu Muhammad Faizal. Beliau menunggang jantan nombor 19. Kerana beliau merupakan antara pelumba yang beraksi bersama dengan Willy Bull yang berada di kedudukan tempat pertama dalam senayan pelumba, mencipta kedudukan tempat pertama dan juga tempat kedua, serta berada di kedudukan tempat kedua pada pusingan ketiga. Pusingan pertama, pusingan kedua dia berkedudukan tempat pertama, tetapi di pusingan ketiga dia tewas kepada Syafi'i Aiman Muhammad Syafi'i yang berkedudukan di tempat yang pertama. Baik, di sini kita akan dapat lihat pelumba mana yang akan berada di kedudukan tempat pertama setakat ini. Jelas untuk setakat ini menyaksikan Muhammad Syafi'i Aiman mencatat masa terbaik itu 1 minit 41.029 saat. Manakala Darwish Amsyah berada di kedudukan tempat yang kedua dengan masa terbaik 1 minit 41.327 saat. Dan seorang lagi pelumba iaitu Muhammad Faizal, pendahulu pelumba untuk kategori ini, di tempat ketiga dengan masa 1 minit 42.344 saat. Sementara itu jentera nombor 16 Syami yang anda saksikan sebentar tadi juga antara kedudukan di tempat yang pertama. Farid Muhammad Faizal kini berada di kedudukan tempat yang ketiga menunggang jentera nombor 19. Itu antara kedudukan bagi pelumba-pelumba setakat ini yang telah mengharungi memasuki 2 lap ataupun lap yang kedua, kecuali Adam Ahmad Saidi yang menunggang jentera nombor 8 setakat ini yang belum lagi mencetak masa. Sementara itu pelumba wanita seperti Angela Wong, Nur Anisha, Muhammad Zaini yang banyak berada di kedudukan tempat yang ke-22 setakat ini, merupakan antara salah seorang pelumba wanita. Nur Anissa yang menunggang jentera nombor 24 yang beraksi bersama dengan pasukan All Bikes ketika ini berada di kedudukan tempat ke-24. Nombor 24, kedudukan nombor 24.
Di tempat yang kelima. Jadi milih Muhammad Faizal ketika ini berada di kedudukan tempat kelima. Nampaknya jatuh kedudukannya seketika. Tetapi Darwish Amsyah ketika ini berada di kedudukan tempat yang pertama dengan masa terbaik 1 minit 40.131 saat. Yeah, it's a good time for Darwish Amsyah. It's great improvements for him. Shaputra as well, forming up just behind outside the point scoring positions. 16th Shaputra, 143.863. So the group in the top 7 quite closely gapped, just under a second. And after that, it just goes a second and above, 2 seconds, and so on and so forth. For now, the temperature's really cooling down. It's very pleasant weather for riding. For now, just under 8.5 minutes left in this session. It's a good job on Zakwanan as well, who has been improving steadily ever since he's dropped down from the Rira KBS class. He's been a good performer here in this one-make championship. Slowly making a name for himself, because prior to this he was really struggling to make any headway in the Rira category. This time around now he's actually looking like a real contender. I think if he keeps on this path he will be very much a potential race winner as the time progresses for him. Sementara itu bagi perlumbaan yang berasal dari Terengganu, hampir-hampir di situ. Kalau dapat anda saksikan, seakan-akan ada pergeseran tayar belakang dan juga di tayar hadapan. Tapi nasib baik dan tumpuan terus diberikan, masih lagi kekal nampaknya kedudukan di tempat pertama, kedua, ketiga dan juga di tempat yang keempat. Di tempat kedua masih lagi milik Muhammad Arfan Ashraf, pelumba yang berasal dari Terengganu ini. Dia merupakan pelumba yang beraksi bersama dengan pasukan LKT Racing, berada di kedudukan tempat ke-7 dalam senayan pelumba dengan mengumpul 23 mata. For now, just it's improvement there for Shazrin Q Abshar. Goes up into 5th, so the gap between the top 6 now just under 0.6 seconds. No one yet has touched the 139s yet, so wait to see whether that's going to come or not in this session. For now, riders soldier on. Ooh, Zakwanana's getting squeezed out to the edge there onto the rumble strip. Come around now. Just over 6 minutes left in this session. Farik Mohamed Faisal as well, he's in this mix, number 19. Zakwanana's taking the long way around via the outside, and it's looking like a very good line from him, but lacking a bit of exit there as he went onto the rumble strip. Kind of form up now onto the front straight. Shami Ayman now, he improves up. Akid Shah goes up into 12th. Akid Nazran goes up into 13th. Afik Shazani goes up into 15th. Ada kita sempat saksikan tunggangan yang cukup agresif yang dilakukan oleh Zakwan sebentar tadi. Setakat ini beliau berada di kedudukan tempat yang ke-5. Dia cuba untuk membuktikan sesuatu kerana beraksi bersama dengan pasukan Eng Huat Racing. Setakat ini belum lagi berjaya untuk menaiki podium. Muhammad Darwish Amsyah di kedudukan tempat pertama setakat ini. Dia juga adalah pelumba yang berjaya menaiki podium di tempat ketiga pada pusingan pertama. Pusingan kedua, Darwish gagal untuk menampakkan perlumbaan. Oh, ada kemalangan yang berlaku melibatkan dua pelumba. Jentera nombor 1 ketika ini, iaitu Akid Nazran. Nampaknya terbaring seorang lagi pelumba. Permulaannya, apa yang terjadi adalah melibatkan Akid Nazran terlebih dahulu jatuh. Ketika ini dia cuba untuk mengelak, terkena tayar belakang. That's unfortunate. That's really unfortunate. Akid Nazran nearly got away from that, but just unfortunately got taken out. Yeah, it's just unfortunate for the pair of them. Yang terbaring sebentar tadi itu Muhammad Darwish Amsyah, jentera nombor 15. Dia ketika ini berada di pendahulu di tempat yang pertama dengan masa terbaik 1 minit 40.835 saat. Jadi
kita akan lihat sama ada beliau mampu untuk meneruskan perlumbaan ataupun tidak. Tapi tempat terus diberikan kepada kedudukan ketika ini. Yang mana Aiman yang menjadi tumpuan setakat ini dengan dikedudukan tempat yang ke Muhammad Arfan. Muhammad Arfan Ashraf di tempat yang ketiga setakat ini dengan memegang jatuh nombor 2. You saw Farid Faisal and Zakwan Anas side by side there. Farid doing a good job there in 4th. So we'll be looking to try and make some headway. For now, leading this group, this large group here, is Muhammad Shafiq. He's got a lot of company behind him. He's got Arfan Ashraf, who's on a hot pace. Ooh, aggressive on the inside there, Shami Aiman. Very ambitious to try and take the inside line that deep, but it does not improve your time by any means by going too aggressively. And just like that, he went from nearly at the front to all the way at the back. Dengan berbaki lebih kurang dalam 3 minit saja lagi untuk tamat. Tumpuan diberikan kepada Muhammad Syami Aiman yang berada di kedudukan tempat yang kedua. Arfan Ashraf, jentera nombor 2 antara menjadi tumpuan pada hari ini. Syami Aiman Muhammad Syafi'i jentera nombor 16. Manakala Arfan Ashraf, kedua-dua pelumba ini bersaing di kedudukan tempat ketiga dan juga di tempat kedua. Setakat ini masing-masing mencetak masa 1 minit 42 dan juga 1 minit 41. A bit of weaving about there, and it's getting a bit tasty when they go around the front straight like that. Luckily, the likes of Arfan Ashraf just avoiding contact there. But now they bunched up into a group of 7. It's a bigger group now, it's a large group. Everyone's just trying to fight for the better line, the better position. They're getting very, very close to contact all around. It's looking almost like a race, even though it's just qualifying, but everyone's just battling out, just trying to find that advantage, but it's very difficult when the group is this closely packed. Dengan berbaki lebih kurang dalam melibatkan 2 lagi pelumba. Agak hampa di situ. Ya, penunggang jantung nombor 5 sebentar tadi, iaitu tak lain tak bukan Adam Shah yang berada di kedudukan tempat yang ke-11. Yeah, I saw that coming from a mile away. Nuzuladi just getting way too hungry. He's going in way too deep while everyone's already banking. He's just trying to break later than that. That's impossible to make that. And yeah, it's a 3-rider incident. Nuzuladi made it away from that. But that was just such an unnecessary maneuver, causing the crash of 2 riders. Lokasi yang sama juga ketika Darwish mengalami kemalangan. Nampaknya kita tidak nampak lagi kelibat Darwish ketika ini. Dia berada di kedudukan tempat yang ketiga. Sementara itu perubahan posisi di tempat pertama dan juga tempat kedua telah pun berubah. Yang mana Arfan Ashraf di tempat yang ke-7, jentera nombor 2. Sementara Farid Faizal di tempat yang pertama, manakala Syafutra di tempat yang kedua. Just about 40 seconds left now in this qualifying session. You can see Farid Faisal trying to make a move. He's gone up into first. So Farid doing a good job. He's only one of 2 riders who's done below 1 minute 40. 139.588. Shaputra 139.919. Kita dapat saksikan ketika ini bagi kedudukan yang mana kita dapat lihat perebutan di kedudukan tempat yang ke-7 menjadi perhatian. Yeah, for now you can see the Golden Hour song will be playing with this kind of sunset laying on over the circuit. It's beautiful weather that we're having this evening. And what a finish to round 4. This will be beautiful sceneries, great racing throughout the day, weather changes, and now a final push to the last turn. Getting a bit dicey there. Someone's just gone on the inside, pushing everyone, barging through. They come around the final bend now. It's the last run down the straight to the checker flag. Let's see if anyone improves. Zakwan Anas found some great driving, got himself in front of Farid, but
Farid Faisal will get the slipstream on him. Ooh, they're squeezing each other out. This is getting very tasty. They come across the line, and by the looks of it, no improvements between the top 8. The rest of them will come through, but Nuzuladi does make it up into 6th. For now, the rest of the positions remain the same. The checker flag has come out here on an evening, a beautiful evening at the Sepang International Circuit for round 4. Nampaknya tumpuan terus diberikan kepada Farid Muhammad Faizal yang mengekalkan kedudukan beliau di tempat yang pertama setakat ini. Dan pastinya beliau akan bermula di petak yang pertama setelah menamatkan sesi kelayakan ini juga di tempat yang pertama dengan masa terpantas 1 minit 39.588 saat. Sementara itu bagi pemenang tempat pertama di pusingan ketiga, Syahmi Aiman Muhammad Syafi'i akan bermula di petak yang ke-7 setelah berada di kedudukan tempat yang ke-7. Berikut senarai bagi kedudukan di tempat pertama hingga di tempat yang ke-8. Dua pelumba yang mencetak masa 1 minit 39 iaitu Farid Muhammad Faizal dan juga Muhammad Shah Putra Nur Shah Rizal. Dan pastinya untuk saingan bagi Yamaha PETRONAS Super Series ini esok akan berlangsung bagi sesi warming up terlebih dahulu pada pukul 10.20 pagi dan perlumbaan sebenarnya akan bermula pada pukul 2.03 petang. Jadi jangan ketinggalan untuk anda saksikan perlumbaan sebenar bagi Yamaha PETRONAS Super Series ini. Kesemua pelumba akan beraksi dalam 6 laps menentukan siapakah yang akan menjadi juara di Litar antarabangsa Sepang Selatan ini. Ini antara kedudukan pelumba sehingga di kedudukan tempat yang ke-22. Sementara itu kita dapat melihat pelumba iaitu Angela Wong di tempat yang ke-23 dan juga tidak mendapat ataupun melakukan catatan masa yang dilakukan oleh pelumba Adam Ahmad Saidi. Baik, secara keseluruhannya hari ini telah pun tamat untuk aksi bagi hari pertama. Perlumbaan bagi pusingan keempat untuk perlumbaan Cub Prix pada hari ini yang berlangsung di Litar antarabangsa Sepang.
Jadi esok akan berlangsung lagi, yang merupakan acara utama kita pada esok, yang mana anda boleh dengarkan atau boleh menonton secara live di Facebook pada pukul 9 pagi melalui sesi warming up CP125. And after that, we'll be followed with the CP150 warm-up sessions, the uncredited series Yamaha 125LC Techni Challenge, Honda Dash, PETRONAS Super Series, Wira KBS, and then we'll have the exciting actions, the shootout, the heat, the Super Pull, and then the races. Itu yang kita akan saksikan, dan pastinya anda akan boleh saksikan juga perlombaan ini secara langsung di TV2 juga mesti Esok Arena 802 HD. Perlombaan akhir yang akan saksikan juga bukan saja di Facebook tapi di kaca TV. Jadi jangan lepaskan peluang anda untuk anda menyaksikan perlombaan tersebut. That's right. We'll catch you guys tomorrow morning. It's been a great day 1 for round 4 at the Sepang International Circuit. It's been myself, Daniel Bogus. And then saya Nazir. And we'll see you guys in the morning. Have a good day. Cuba PETRONAS Premax 95 dengan ProDrive. Mari kita dengar apa kata mereka. Kini dengan piawaian Euro 4M.